Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum wabarrakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallah ilmalana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa hablul u min lisani yafqahu qauli wala haula wala quwata illa al aliyul azim tuan-tuan muslimin muslimat mudah-mudahan kita sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah pada malam ni ya kita melihat uh, topik yang ke-22 menepati janji ya masih dalam bab yang ke-22 ya dan kita sampai pada muka surat 431 ya. 431 betul ya. Eh? 431 betul. ya. Eh? Eh? Okey. Uh, antara al-wafak ya yeah, baginda. Uh, wafak kita dah belajar wafak ni. Daripada bahasa Arab al-wafak maknanya kesetiaan. Ya, yeah? ha, uh, jadi kalau ada orang perempuan nama Al-Wafa, Wafa ni nama orang perempuan. Ya, yeah? kalau lelaki Wafi, ya wafi ya wafi kalau perempuan wafa jadi wafa ya kesetiaan kalau wafi mana lelaki yang setia ya wafi ya ha, antara maknanya lah ya jadi antara al wafa baginda kesetiaan adalah baginda selalu mengasihi ya mengasihi ibu susuan baginda antara ibu susuan nabi yang popular yang kita semua kenal ialah halimah binti Zuaib ya As-Sa'diyah. Biasa kita dah sebut Halimah As-Sa'diyah ya. Ha, jadi Halimah binti Zuaib. Jadi bapak ni nama Zuaib, As-Sa'diyah tu kabilah Badui dia ya. dia kabilah Badui Bani Sa'ad. Ya, ha, macam Nabi Bani Hashim ya. Nabi Bani Hashim apa ni Khadijah Bani Asad ya. Ha, kalau Halimah dia Bani Sa'ad. Sebab tu dia As-Sa'diyah. Ya, ha, jadi kalau macam apa ni siapa tadi ya Khadijah dia bani apa bani Asad jadi Al Asadiyah Asad Asadiyah ya Nabi bani Hashim Hashimi kalau perempuan Hashimiyah ya itu memang orang Arab punya cara ya menisbahkan seseorang kepada kabilah dia jadi bani Saad ni terkenal ya dengan apa kita panggil ya perempuan-perempuan yang menyusukan ya anak-anak orang bandar sebab mereka duduk di kampung di kawasan Badui Badawah jadi suasana hidup di kampung tu elok ya ha, maknanya cuacanya walaupun agak rough, ya agak panas ya ha, tetapi untuk pembesaran ya seseorang anak tu baguslah. sebab dia jauh daripada hiruk pikuk bandar ya ha, tak ramai orang orang datang ke situ melainkan untuk menghantar anak disusukan ya ha, untuk membeli binatang ternakan contoh ha, jadi sebab itu Nabi hidup dalam keadaan yang sangat sihat ya Nabi belajar menunggang kuda, menunggang unta, ya. Nabi belajar untuk benternak binatang. Nabi belajar me apa? Me apa kita panggil ya, mengambil susu, ya, memerah susu daripada kambing. Nabi belajar bermain senjata, ya. Ha, jadi ini kehidupan yang Nabi lalui di Kampung Bani Sa'ad, ya. Terutamanya di bawah didikan mak susuan dia, ibu susunya Halimah. Ya, dan Nabi sentiasa ya mengasihi ibu susu baginda dan di, dikatakan bahawasanya ibu susu Nabi ni, semua ibu susu Nabi ya, memeluk Islam. Ha, itu kelebihan yang Allah bagilah. Saja Seti setiap kali dia datang menemuinya, maka baginda selalu menyambut dengan sangat ramah. Ya, ha, jadi patutnya kita lah pergi rumah ya mak saudara kita ataupun mak susuan kita ya. Ha, tapi macam biasalah, ya sekali-sekali Halimah datang juga ke Mekah. Sebab kita tahulah Mekah ni ada Kaabah ya. Ha, jadi ada Zamzam, -zam. Jadi bila dia datang Nabi sambut dengan ramah ya setiap kali melihat baginda selalu berkata ya ummi ummi ibuku ibuku ya ummi boleh merujuk kepada ibu kandung ya ibu saudara ibu susu ya dan nenek pun boleh juga kita panggil ummi ya ha, terutamanya terutamanya kalau apa kita panggil terutamanya kalau seseorang itu telah kehilangan ibunya ketika dia masih kecil macam Nabi lah. Ya, Nabi kehilangan ibu masa kecil lagi. Ha, jadi oleh kerana tu ya masa nabi dijaga oleh Abdul Muttalib datuk nabi ya eh, oleh Abdul Muttalib ya datuk nabi nabi dibesarkan oleh isteri kepada kepada Abdul Muttalib maknanya nenek nabi yang kita panggil sebagai Fatimah binti Amar ya ha jadi dikatakan nabi juga panggil Umi juga ya kemudian bila nabi dijaga oleh apa Abu Talib bapa saudaranya setelah Abdul Muttalib meninggal Nabi dijaga oleh isteri Abu Talib yang dipanggil sebagai Fatimah binti Asad juga dipanggil Ummi ya. Ha kemudian kita kata siapa lagi ya? Ummu uh, Aiman ya yang merupakan ibu susu juga dikatakan dan dia membesarkan Nabi ya. Nah di rumah datuk Nabi Abdul Muttalib, di rumah pak Sedara Nabi Abu Talib. Jadi beliau juga dipanggil Ummi ya. Ha hiya ummi ba'da ummi ya dalam apa ni riwayat Ibnu Hajar Al Asqalani ya disebut bagaimana nabi pernah menyebut ya dikatakan nabi panggil Ummu Aiman itu ya hiya Ummu Aiman itu hiya ummi dia adalah ibuku ba'da ummi selepas ibuku yang yang asal maknanya selepas ibu kandungku yakni apa Aminah ya binti apa Aminah binti Wahab Okey, ya. ini cara Nabi ya memperlihatkan sifat ramah dia setiap kali melihat ibunya datang ya. Ha ibu yang dimaksudkan adalah ibu susuannya. Salah seorangnya ialah Halimah As-Sa'diyah ya. Dan Nabi membentangkan ridak. Ridak adalah kita kata macam kain selendang ya. Ha yang dipakai oleh seseorang lelaki Arab untuk ya apa kita panggil melindungi tubuhnya ya daripada kesejukan. Ia ya, boleh digunakan sebagai hamparan untuk berbaring, ya, untuk duduk. Boleh digunakan untuk ikat serban, ya. Boleh digunakan juga untuk tutup, apa ni, hidungnya, ya, ketika berlaku sandstorm. Ya, boleh juga digunakan untuk melibas, apa ni, binatang, ya. Sebab libasan tu dah tentu tidak kuatlah. Ya, kalau kita gunakan cemeti, ya, mungkin boleh luka binatang tadi. Tapi kalau kita gunakan kain serban, ya, kain, apa ni, kain ridak tadi, maka lebih lembut ya lebih ramah kita kata ya lebih friendly ha, jadi nabi bentang dari dak nabi ya pada suatu ketika setelah baginda berkahwin dengan khadijah ya radhiyallahu anha halimah datang menemui baginda untuk meminta bantuan ya ha, material untuk memenuhi keperluan hidupnya ya ha, jadi mungkin macam biasalah ya sebab pekerjaan dia menyusukan anak-anak yang yang kecil ya tiba-tiba ha, kita kata sekarang sudah tentu setelah dia berusia tua dia tak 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 mengandung lagi dia tak melahirkan anak sudah tentu dia kehilangan mata pencarian dia. Ha, maka di situlah ya dia datang menemui nabi untuk minta bantuan material ya ha, dan nabi apa nabi penuhi ya ha, nabi mengutarakan hal tersebut kepada khadijah maka khadijah pun memberi bantuan kepada halimah berupa seekor unta dan 40 ekor kambing. Ya sebab khadijah kita tahulah ya peniaga ya paling kaya di Mekah pada ketika itu dia bukan sekadar perempuan paling kaya dia peniaga paling kaya melampaui ya ataupun melebihi kekayaan Abu Jahal ya Abu Sufyan Abu Abu ya Abu Talib ya Abu apa lagi Abu Lahab dan sebagainya ya semua tokoh-tokoh perniagaan ya tokoh-tokoh korporat Arab tu kalah kalau kita bandingkan ya dia punya jumlah harta ya pemilikan dia berbanding dengan berbanding dengan Abu ni Khadijah binti Khuwailid. Jadi dia bagi seekor unta dan 40 ekor kambing. Setelah perang Hunain. Perang Hunain kita tahu berlaku tahun yang ke-8 Hijrah setelah pembukaan Kota Mekah. Ya, ha. jadi buka buka, buka Kota Mekah tahun yang ke-8, ya Nabi masuk ke Mekah, bebaskan Mekah daripada jahiliah, ya pecahkan semua patung-patung berhala. Kemudian ya, ha, Nabi apa kita panggil, ya Nabi duduk di di Mekah, ya. Dan akhirnya berlaku satu satu perancangan jahat ya daripada kabilah Hawazin maka berlakulah peperangan Hunain ya Halimah pernah datang untuk menemui Nabi ketika melihat Halimah datang baginda terus menyambut dengan mesra dan berkata ya alan wa ya ummi ya ha, selamat datang wahai ummi kemudian baginda membentangkan ridak baginda mempersilakan Halimah untuk duduk di atasnya dan baginda bersabda mintalah syafaat pertolongan ya syafaat maknanya bantuan ya apa sajalah ya recommendation maka kamu akan diberi syafaat mintalah sesuatu maka kamu akan diberi halimah berkata kaumku ya beliau berkata hakku dan hak Bani Hashim menjadi milikmu kemudian orang-orang berdiri dan datang dari segala arah lalu berkata hak kami juga wahai Rasulullah ha ya, jadi mereka ya mengadu pada nabi baginda memberikan bahagian baginda daripada harta rampasan perang Hunain kepadanya ya yeah. dan setelah itu bahagian tersebut dibeli oleh Uthman bin Affan dengan harga 100000 dirham ya yeah. dirham adalah duit perak ya yeah. kalau jumlah sekarang dirham satu dirham mungkin sekitar 30 ringgit Malaysia kita kata ya yeah. harganya berubah-rubahlah ya yeah. ikut pasaran semasa ya yeah. kali dengan 100 100000 banyaklah cukup banyak tuan-tuan ya yeah. ha Jadi maknanya nak bagi tahu mengapa apa ni Halimah ni datang. Yang pertama kita kena tahu ya ha apa ni Halimah ni Bani Bani Sa'ad. Ya jadi Bani Sa'ad ni kita tahu orang Badui. Orang Badui ni ya kita kalau tengok dia punya kehidupan dia raf ya. Ha mereka selalu bergaduh berperang satu sama lain ya dan Bani Hawazin ya qabila Hawazin yang terlibat dalam perang Hunain ni ya mereka ni terdiri daripada kabilah Yahud apa ni kabilah Arab yang kaya ya mereka memiliki harta yang banyak ya oleh kerana mereka kuat mereka gagah ya kadang-kadang mereka menindas kabilah-kabilah Badu yang lain ya ha, jadi sebab itu datang Halimah dia kata kaumku kaumku maknanya Bani Bani Sa'ad ya hakku dan hak Bani Hashim menjadi milikmu ha, sebab nabi menang dalam dalam apa ni peperangan ya Hunain jadi sebahagian ya daripada apa ni harta ya mungkin yang telah dirampas oleh Hunain daripada apa uh, Hawazin daripada Bani Sa'ad tu ya apa Halimah minta supaya di, diberikan kepada dia dengan ihsan Nabi lah ya jadi sudah tentu Nabi boleh memberinya ya kerana Nabi dapat apa ni 1/5 ataupun 20% dan Nabi boleh bagi kepada siapa saja mengikut budi bicara dan keperluan ya atas dasar dakwah juga Ha, jadi Nabi pun, Nabi pun ya, berikan bahagian baginda daripada harta rampasan perang Hunain, 20% tadi. Dan setelah itu bahagian tersebut dibeli pula oleh Osman bin Affan. Ya, ha, jadi maknanya mungkin apa yang di, apa, diberi oleh Nabi itu dalam bentuk harta rampasan perang tu mungkin... Ya, apa Halimah tak tak apa tak tak tak, tak memerlukan, dia tak perlukan dalam bentuk barang-barang tersebut. Maka Osman telah beli dan bayar balik dengan harga 100,000 dirham. Ia ya, macam kita tengok dalam konteks moden kita kata anak yatim lah. Ya, ha, kita pergi rumah anak yatim, kita tengok kadang-kadang dekat storage dia, ya, berah, berguni-guni. Sampai, ya, ber, berlapuk kadang-kadang. Ya, ha, kerana tadilah, ya, mungkin orang datang bagi beras, orang datang bagi beras, ya, bagi beras, bagi beras, beras saja. Ya, ha. kadang-kadang budak-budak ni tak perlu beras dah, ya, sebab apa? Sebab, sebab mereka sudah cukup, ya, beras untuk dimasak menjadi nasi yang mereka perlukan mungkin buku rujukan yang mereka perlukan ya mungkin pakaian mereka perlukan bahan-bahan lain ya alat bantu mengajar sebagai contoh ya mereka memerlukan laptop ya notebook sebagainya yang kalau beras itu ya di di apa di ditukar ya ha, boleh kalau ditukar tapi siapa pula nak belinya ya nak diuruskan pula jadi susah ya ha, jadi kalau kita sebagai pihak yang memberi bantuan yang nak wakafkan ataupun kita nak infakkan harta kita ya lebih baik kita tanya dulu pihak sekolah tanya pihak madrasah apa keperluan dia ya ustaz tengok kalau di kampung ustaz ni ya rumah-rumah anak yatim ni kadang-kadang macam tadilah elok kalau beras tu dah banyak sangat ya kita kena tanya keperluan dia ya kadang-kadang dia perlukan guru tuition kita pula ya guru matematik guru sains guru english dan sebagainya yang sudah bersara ya why not ya kita buat Tuition, ya, ha, percuma kepada mereka. Kita datang ujung minggu ke, ya, ataupun hari-hari tertentu yang kita ada masa, kita boleh bagikan infakkan waktu, ya, kita mengajar mereka tu jauh lebih baik. Daripada kita terpaksa keluarkan duit, hantar mereka pergi ke tuition center. Yang satu lagi, tempatnya agak jauh. Ya, ha, jadi lebih baik guru tu datang. Ya, kita, tengok, ataupun kita upah guru tu, kita bayar dia punya allowance dia supaya dia datang untuk mengajar budak-budak ni. Ya, kalau Ustaz, Ustaz melihat tu lagi relevan, lagi praktikal. Ya, rather than kita bagi beras, kita bagi makanan sardin, apa semua itu saja. Ya, ha, jadi lebih baik ya, kita tanya dulu keperluan mereka dan kita bagi mengikut keperluan. Bukan kita sekadar bagi-bagi saja. Ya, ha, jadi kena faham. Orang miskin ya, yang pada bulan Ramadan, ya, mereka memerlukan duit. Jadi kita convert jadi duit. Ya, ha, jadi Osman telah membeli bahagian yang Nabi bagi kepada Halimah. Ya, dibayar dalam bentuk, dalam bentuk wang. Ya, ha, bayar dalam bentuk. 100 ribu dirham. Jadi boleh diguna pakai ya, oleh Halimah sebagai mungkin sebagai ganti rugi ya, kepada apa yang telah diambil ya, oleh uh, Qabilah Hawazin. Hawazin tu yang terlibat dalam perang Hunain. Ya, ha, itu dia punya cerita dia tuan-tuan. Okey, itu mukadimah kita. Ada apa soalan silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. silakan. Apa nama ni? Uh, tentang ibu susu ni. Uh, ibu susu uh, ni dia memilih supaya tak nak ambil anak yatim kan ustaz Sebab... tak nak ambil anak yatim tapi, tapi Rasulullah ni finally di di apa ni, halimu, memilih adakah uh, kerana Rasulullah apa ni boleh sesuai dengan susu Halimah tu ataupun macam mana ustaz Pak yang pertama kita tahulah ya ibu susu ni memang dia punya profession dia. Jadi kalau dapat anak-anak yang ada mak ayah ya orang senang jadi mereka dapatlah habuan yang lebih tinggi. Ya ha. jadi kalau mereka ambil anak-anak yatim ni takut ya ha, dia punya allowance dia tidak cukup tinggilah mereka memang boleh susukan. Ya ha. dan sudah tentu pemilihan ibu susu ni Allah Subhanahu Wa Taala lah yang takdirkan yang tetapkan supaya Nabi dijaga dan dibesarkan ya oleh Halimah ya mungkin kerana akhlaknya mungkin kerana penampilan dia ya yang itu dah tentulah Allah yang tetapkan ya macam kita tetapkan ya kita kata Nabi ditetapkan untuk dilahirkan daripada Bani Hashim dah tentulah Allah yang takdirkan kerana Bani Hashim adalah apa ni kabilah Quraisy yang paling ranking paling tinggi ya yang menjadi para pemimpin di kalangan pemimpin Quraisy tu kebanyakannya Bani Hashim sejak daripada zaman moyang Nabi Qusai bin Kilab ya daripada kalangan apa lagi kita kata Abdul Manaf terpilih juga kemudian anaknya Hashim kemudian Abdul Muttalib Abu Talib ni semua pemimpin Quraisy yang datang daripada daripada Bani Hashim jadi kalau nabi itu diutus daripada Bani Hashim orang tak ada tak ada isu It's a non issue ya orang kata ish takkanlah jadi nabi ni daripada bani yang bawah-bawah ada -bawah. -bawah. Ha, orang tak boleh nak petikai dah tentulah Allah yang buat ya Allah buat daripada kalangan Arab yang paling fasih bahasanya Quraisy ya yang paling tinggi kedudukannya ranking nombor satu. ya yang paling dibanyak kali dipilih sebagai pemimpin ya untuk Halimah Saidia macam tu juga ya satu perkampungan tu ya bagus yang kedua tidak terlalu jauh daripada Mekah ya perkampungan Bani apa Bani Sa'ad Halimah ni ya dia punya jaraknya uh, lebih kurang macam Hudaybiyah saja ya kawasan apa kita panggil kawasan ladang unta. Ya, kalau tuan-tuan dulu pernah pergi umrah atau haji zaman-zaman sebelum pandemik lah. Kita boleh pergi ladang unta. Ha, kat situ lah lebih kurang. Ya, dia punya jaraknya. Tidaklah terlalu jauh. Ya, tetapi tidak juga terlalu dekat. Ya, jadi cukup lah ya, dengan suasana di situ. Ya, dengan pokok-pokok. Dengan binatang ternak dan sebagainya. Sudah tentu. Ya, memang Allah lah yang takdirkan halimah. Ya, sebab... Perempuan-perempuan lain ya, yang datang lebih awal, mereka dah ambil budak-budak lain. Ya, siapa yang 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 apa yang takdirkan begitu? Dah tentulah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jadi bila Halimah last sekali. Ya, Halimah pula dia datang lambat ada ada tergendala kerana sesuatu hal. Jadi dia datang lambat. Bila dia datang lambat, tak ada dah budak yang nak menyusu melainkan Muhammad Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Jadi sebab itu Allah yang takdirkan. Ya, dah tentu susuan yang diberi ya, oleh Halimah tu paling sesuai. Akhlaknya sudah tentu sebab kita tahu. Ya. Bila seseorang ibu tu dia susukan seseorang anak ya ha, sudah tentu sifat-sifat ibu tu ya ha, sifat peramahnya sifat baik hatinya ikhlasnya dan sebagainya ya sikit sebanyak akan di, dimiliki ya transferable kepada budak tadi dah tentu macam kita lah kan kita tengok ya siapa yang besarkan kita kalau yang besar kita ke, yang besarkan kita tu mak ayah kita yang akhlaknya baik ya yang perangainya elok ya kita kata mulia maka anak tu macam tu juga Ya, kita akan tengok mak bapak. Kita tengok kan budak-budak yang berjaya tengok. Tengok mak ayah dia. Mungkin ilmunya tak tinggi. Tapi kita tengok orangnya baik. Ya, walaupun solatnya tak banyak tetapi ikhlas. Ya, walaupun zikirnya tu kita kata tidaklah hebat-hebat sangat tetapi konsisten. Ya, kita tengok akhlaknya. Ya, kita tengok oh... Patutlah budak ni macam ni. Ya. Tengok mak bapaknya pun bagus. Ya. Tengok neneknya yang besarkan dia pun elok. Ya. Orang baik. Orang tak ada dendam, tak ada dengki. Ya. Jadi, sudah tentu sifat-sifat tersebut sikit sebanyak ya turun pada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi maknanya ya nak bagi tahu bahawasanya Allah yang takdirkan. Memang memang macam tu ya. Ha. Tetapi Allah gantikan ya. Mungkin bayaran kepada apa kepada Halimah tu tak cukup banyak ya pada pandangan pandangan dia. Tapi kita jangan lupa ya ha. sebab pada masa Nabi kecil ya walaupun Nabi kehilangan ayah ya tapi Uh, apa ni apa mak nabi Aminah duduk di bawah jagaan siapa ya Abdul Muttalib datuk nabi kerana suami kepada Aminah Abdullah adalah anak kesayangan Pada Abdul Muttalib takkan Abdul Muttalib biarkan nabi dibesarkan begitu saja tanpa bantuan dah tentulah ya dah tentulah kita kata kita kata Abdul Muttalib sebagai datuk nabi ya bantu ya jadi makna cukup dah sebab itu akhirnya kita tengok nanti ya bila nabi diculik oleh dua orang lelaki berpakaian putih kita dah baca dalam sirah jilid 1 ya yeah. jadi apa yang berlaku pada Halimah Sa'diah Sa dia dia kata kita kena pulangkan balik Muhammad ni bimbang takut kalau ada apa-apa berlaku nanti Abdul Muttalib akan salahkan kita ha dia dia tak sebut Aminah dah dia sebut Abdul Muttalib dia yeah. Sebab apa sebab Abdul Muttalib tu adalah datuk ya yeah, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ha jadi maknanya sangkaan ya yeah, uh, Halimah peringkat awal bahawasanya dia tak akan dapat banyak duit ya banyak allowance ya daripada penyusuan pada nabi ya mungkin tersilap kerana apa memang nabi kehilangan ayahnya tetapi nabi masih ada datuk yang merupakan pemimpin besar ya Mekah pada masa itu itu kalau ustaz boleh respon berkenaan Terima kasih ustaz ya. sama silakan tuan-tuan ah. puan ya Kak Maryatun ah, ada Assalamualaikum ustaz. Uh, ah. eh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia ada adik-beradik susuan tak? ada antaranya Hamzah bin Abdul Muttalib Ada bapa saudara Nabi. Hamzah. Hamzah juga telah menyusu dikatakan daripada Halimah Sa'diyah. Sa Nabi juga ada adik-beradik susuan yang lain, ya, Abu Salamah, suami bekas suami pada Ummu Salamah juga adik-adik-beradik susuan Nabi. Ya. Dan juga anak-anak kepada Halimah Sa'diyah, Sa ya. Ha antaranya ialah Syaimah, ya. Ha dalam hadis kalau kita tengok dalam kitab apa ni Syama'il Muhammadiyah, ya. Ha, pernah Nabi bertemu dengan Syaimak. Nabi kenal. Nabi kata ni Syaimak. Nabi tahu. Ha, dan Syaimak tu adalah mahram Nabi. Sebab dia adalah anak ha, kandung kepada Halimah yang juga merupakan adik-beradik susuan kepada Nabi. Ada lelaki pun ada, perempuan pun ada. Kak, Kak Terima kasih, Ya. Yeah. Okey, tuan-tuan dan perempuan. Ada soalan lain Ya, yeah, untuk Mukadimah. Ya. Yeah. Kalau tak ada, selain Halimah, baginda juga masih mempunyai ibu susuan yang lain. Suwaibah. Ya. Yeah, ha. Islam Ustaz? Yeah. Uh, lepas Islam, uh, korin Quran, Quran, kita susu dua tahun. So, the, after that, ada lagi ibu susu ke Ustaz? Lepas pada dua tahun, ibu susu tu memang idealnya budak tu disusukan sejak daripada lahir sampai ha. usia dua tahun. Tetapi dari segi hukum, untuk membolehkan budak tu menjadi mahram kepada ibu susu, boleh je disusukan selagi dia belum akibali sebelum akhir balik, ya, mana-mana perempuan yang memberi susu kepada seseorang budak, ialah lelaki atau perempuan, dengan syarat lima kali kenyang, ya, bukan mesti menyusu direct daripada dada dia, ya, boleh, boleh kita perahkan, ya, boleh kita simpan, ya, kemudian kita bagi minum, boleh. Selagi dia diberi minum, ya, sebanyak lima kali kenyang, dalam situasi dia belum akil balik, maka dia boleh dianggap sebagai anak susuan kepada perempuan tadi boleh. Ada banyak kes ya budak-budak yang nak diambil sebagai anak susuan zaman nabi pun ada ya ha jadi beliau yang nak diambil ni budak yang diambil ni sudah lebih daripada 2 tahun ya macam mana nak jadikan ya hubungan dia dengan ibu susu tu apa ni ataupun keluarganya sebagai hubungan yang kita kata mahram ya tak ada menimbulkan fitnah ya jadi nabi minta ya supaya disusukan dia ia ya, sedangkan budak tu bukan dua tahun. Dah lebih daripada 2 tahun. Masih boleh tak? Masih boleh. Ya. Aidil rodo'ah tu memang antara lahir sampai umur dua tahun. Ya, boleh pada tu jangan. Ya, tapi oleh kerana yang ini untuk menghalalkan. Ya, kita nak justifikasikan hubungan antara anak susuan dengan ibu susuan. Ya, ataupun bapa susuan dia tu. Ya, ataupun keluarga-keluarga dia. Ya, macam Aisyah lah. Bila Aisyah ambil, Aisyah tak menyusukan Abdullah bin Azubair. Tetapi ya, dia mahram kerana Abdullah bin Azubay adalah anak pada kakak Aisyah. Ya. Jadi kalau dulu lebih kepada apa ni penyusuan. Ya. Ha, ataupun kalau perempuan tu boleh menyusukan. Dia baru bersalin contoh. Ya. Ha, baru bersalin. Ataupun dalam masa dua tahun selepas bersalin. Masih boleh bagi susu. Ya. Tiba-tiba ha, dia nak ambil ya, anak anak orang lain sebagai anak apa anak angkat dia. Ha, maka maknanya boleh diambil. Ya. Tapi dengan syarat bagi susu lima kali kenyang. Dan secara otomatik tak ada khilaf lah. Semua ulama setuju. Walaupun Imam Abu Hanifah kata tiga kali kenyang cukup. Tapi ya untuk elak keluar daripada apa? Daripada dispute ya. Lima kali kenyang tu tak ada dispute. Less than lima kali tu ada dispute lagi. So kita ambil yang tak ada dispute lima kali kenyang. Boleh. Walaupun dia sudah berusia lebih daripada dua tahun boleh. Ya tak ada masalah. Itu masuk dalam hukum fiqah. Okey ada lain silakan. Kak Mai okey. Okey, ya. Yeah. Tonton berbual, ada apa? Masalah susuan? Sebab Kampung Bani Saat tu 160 kilometer dari Mekah. Um, info mana dapat? Oh, Wikipedia. Yelah, Wikipedia tu boleh terima lah ya, tapi nak kena double check lah. Ya, yeah, Sebab kalau 100 lebih tu jauh sangat tu. Ya, yeah, Sebab, apa ni kalau kita tengok, apa ni dalam jilid satu tak salahnya kalau kita tengok ataupun... Mungkin dalam kitab lain ni ya, Ustaz tak ingat ya. Ha, jadi ada ada apa? Ada peta kampung Bani Saad yang terletak antara Hudaybiyah dengan kawasan yang kita pergi ya. Yang kita pergi tu mana kawasan penternakan apa ni unta tu. Paling jauh pun Hudaybiyah ya. Ha. Hudaybiyah baru 20 lebih kurang 29 km aja, tak sampai 30 km daripada Mekah ya. Kalau 100 lebih tu jauh sangat tu. Itu itu terlampau jauh ya ustaz meragui perkara tu ya kecuali memang ada bukti lah ya ada ulama-ulama silam kan kita kena tengok rujukan-rujukan kita Ibnu Katsir ada sebut tak kalau Ibnu Katsir tak sebut tengok Imam At-Tabari ya sebab dia ada history At-Tabari tengok Tawbakat Al-Kubra Ibnu Sa'ad ya ha. jadi ni rujukan-rujukan yang biasa kita jumpa dalam apa ni kitab empat khalifah tu ya cuba kalau tengok nota kaki tu mesti Ibnu Katsir Ya, tapi sebab Ibn Qasir yang tulis, sendiri tulis, dia akan rujuk Imam At-Tabari, Histri At-Tabari dan Tawbakat Al-Kubra dan beberapa pendapat lain lagi lah. Ya. So, kita dahulukan pandangan para ulama' yang berautoriti, ya, kemudian baru kita ambil pandangan-pandangan lain. Bukan tak boleh ambil Wikipedia, boleh. Ya, tapi kita kena kita kena double check ya dengan apa buat cross reference dengan rujukan-rujukan lain tu kaedah dia lah ya bukan mana kita tolak terus tak cuma dari segi logik nampak macam terlalu jauh sangat ya yeah, 160 km tu jauh ya yeah, jauh tu ya yeah. ha. sedangkan ya yeah, Hudaybiyah yang kita faham ya yeah, lebih kurang 29 30 lah kata 30 km ya yeah, tak jauh jadi maksudnya uh, nabi nak dibawa balik pun mudah ya yeah. nak dijenguk oleh mak ayah apa ni mak dan datuknya pun mudah ya yeah. ha, macam tu kanap ya yeah. nanti kena tengok balik nanti ustaz cuba cari balik apa ni apa map ya yeah, yang menunjukkan lokasi ya yeah, ha, mungkin apa ni apa kita panggil atlas of the quran kalau tak salahnya lah. ya okay. atlas of the quran ya yeah. buku daripada bahasa arab sudah diterjemah dalam bahasa inggeris dan bahasa melayu ya yeah. mungkin ada peta tadi nanti ustaz cek balik tengok ya yeah, insyaallah okey ada lain silakan tuan-tuan ada apa tak ada suwaibah ya yeah. suwaibah ada w tu tertinggal tu bukan suaibah ya suwaibah su t h yeah. tu bunyinya sak ya yeah. Suwaibah Suwaibah Al-Aslamiah. Mana Suwaibah daripada qabilah Bani Aslam. Bani Aslam pun badui juga. Ya, Bani Sa'ad badui, Bani Aslam badui, ya. Jadi beliau Suwaibah ni adalah salah seorang ya daripada hamba perempuan milik Abu Lahab. Ha, jadi dia milik Abu Lahab, ya. Jadi beliau juga ya, beliau mempunyai menyusukan baginda untuk beberapa hari sebelum baginda diserah kepada Halimah Sa'diah. Maknanya sebelum, ya, selepas aminah mak Nabi, uh, susukan Nabi, kemudian nak sebelum nak dibagi pada halimah, ya, suwaibah telah menyusukan Nabi terlebih dahulu. Ketika baginda sudah dewasa dan mengetahui hal ini, maka baginda selalu mengingat jasa baik suwaibah. Ya, baginda meminta isterinya Khadijah untuk membebaskan suwaibah yang waktu itu menjadi hamba sahaya kepada Abu Lahab. Ya, jadi hamba sahaya kepada Abu Lahab, ya. Namun Abu Lahab menolak untuk menjualnya Baginda pun selalu berusaha berbuat baik dan memberi bantuan kepada Suhaibah selama Baginda tinggal di Makkah. Setelah berhijrah ke Madinah, Baginda tetap tidak melupakannya dan selalu memberikan bantuan kepada Suhaibah ketika Makkah berjaya ditakluki ya? dan dikuasai pada tahun yang ke-8 hijrah yang kita panggil Fatahu Makkah. Berlaku 8 hijrah, jangan lupa lah. Fatahu Makkah, pembukaan kota Makkah, Nabi daripada Madinah dengan 10,000 tentera ya? berjaya menguasai Makkah. Itu berlaku tahun yang ke-8 Lapan hijrah. Mana lapan tahun selepas Nabi hijrah. Ya, kalau yang Nabi pergi umrah yang dihalang tu. Ya, ha, bila Nabi dihalang, ya, kemudian Nabi di apa? Nabi disuruh untuk datang tahun depan. Nabi kena kodok umrah. Itu berlaku tahun yang ke-6. Ya, perjanjian Hudaybiyah tu. Belum mula nak masuk, tak boleh. Kemudian buat perjanjian damai tahun yang ke-6. Perjanjian Hudaybiyah. Tahun yang ke-7, Nabi datang umrah. Tahun yang ke-8, Nabi buka kota Mekah. Ya, kerana orang Quraisy telah melanggar Perjanjian Hudaibiyah, ya. Perjanjian Hudaibiyah tu patutnya 10 tahun. Tapi kerana, ya, telah di apa? telah di di apa kita panggil? telah di apa istilahnya? telah dicabul, ya. Ha, apa ni? Perjanjian tersebut, ya. Pencabulan tersebut berlaku, ya, dibuat oleh orang Quraisy. Kerana mereka terlibat, ya, membantu salah satu qabilah Yahuda, salah satu qabilah Badui untuk mengalahkan ya qabilah Badui lain yang bersekutu dengan Madinah. Ha, tak boleh, ya. Orang Quraisy dia tak boleh bantu untuk lawan Nabi dan tak boleh bantu untuk lawan sekutu Nabi. Tak boleh. Jadi oleh kerana tu, ya, mereka telah menyalahi, melanggar perjanjian dan mereka telah mencabul, ya, apa ni, kesucian perjanjian Hudaybiyah menyebabkan perjanjian Hudaybiyah terbatal. Ha, itu yang Nabi dan para sahabat 10,000 orang datang untuk membuka Kota Mekah, ya. Ha, jadi ketika dibuka Kota Mekah tu, ya, ketika dibuka Kota Mekah, ya, pada masa itu apa yang berlaku? ketika bandar Mekah berjadi takluki, Nabi tanya khabar kepada Suhaibah dan anak, anak lelaki yang bernama Saruh yang pernah menyusu bersamanya. Ha, jadi ni salah seorang lagi. Ya? Ha, Nabi punya adik-beradik susuan, Saruh. Ya? Ha, jadi beliau pernah menyusu juga. Baginda mendapat khabar bahawa mereka berdua telah meninggal dunia. Baginda pun bertanya tentang ya, kerabat Suhaibah, ya, kerabat di keluarganya namun tidak ditemui seorang pun daripada mereka ya yeah, ha, ni ada apa ni, rujukan daripada sirah ibnu hisham ya yeah. cuma sirah ibnu hisham ni ha, dia ada banyak apa kita panggil ya yeah, banyak yang yang daif juga ya yeah. ha, jadi kalau tuan-tuan beli sirah ibnu hisham tuan-tuan beli sirah ibnu hisham yang edited version ada jual tapi dalam bahasa Indonesia lah. bahasa Melayu ya yeah, English yang ada sirah ibnu hisham ni ada in English ya yeah. tapi yang ada yang ada editing tu ha, jadi kita kena beli yang ada editing ya yeah. Sebab kadang-kadang riwayatnya tu daif. Riwayatnya tak boleh kita kita terima. Ha, jadi bukan kita lah nak, nak menilainya. Ya? Ha, jadi kita beli je yang edited version. Macam kitab kita ni lah. Ya? Jadi kalau tengok pada riwayat tersebut. Ya? Sirah Ibn Isyam yang dirujuk ni sudah tentu yang diambil adalah yang sahih lah. Ya? Ha, kerana tajuk kitab ni pun. Akhlak Rasulullah menurut hadis Al-Bukhari dan Muslim. Dan rujukan-rujukan ya, lain. Dah tentu ya, tuan guru yang buat kitab ni ya Abdul Munim Al Hashimi ni beliau sudah tentu ya telah ambil ya pandangan-pandangan yang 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 reliable dah tentulah dia tak akan diambil pandangan dhaif ya dan, dan dan satu perkara yang salah ya kalau bila dia buat kitab ya dia masukkan pandangan-pandangan dhaif melainkan dia cerita kat situ macam kita kata Imam Ibnu Katsir ya dalam ensiklopedia sirah para nabi dan rasul bila dia bawa riwayat ya dia akan sebut riwayat ni tidak sahih riwayat ni daif riwayat ni Israeliat. dia kena bagi tahu ya cerita cerita-cerita begitu tu ya itu keputusan yang mesti dibuat oleh oleh pengarang kitab ya dia kena bagi dia punya pandangan ya dia dia punya references mesti bagi itu ya kita kata satu jenayah akademik ya kalau kita tak bagi sebab nanti orang tak tahu orang timba bulat-bulat tak boleh ya ha penceramah pun ya di di apa di masjid surau pun kena kena pastikan bila dia bercakap ya terutamanya sekarang ni semua ada rakaman bila ada rakaman nanti orang akan rujuk ya orang akan tanya balik ni dapat daripada kitab mana ha tu yang bahaya tu ya sebab tu bila kita para penceramah lah ya bila dia mengajar ataupun bila dia berceramah ya dia pastikan ada rujukan dia ya kalau dia tak pasti kena bagi tahu tak pasti ya dia kata mungkin ada dalam kitab tersebut mungkin ada. Nanti saya cek balik. Ya, saya akan pastikan dalam kuliah akan datang saya akan confirmkan. Ha, dia kena buat macam tu. Dia tak boleh kata, ya. Mana simply kata setakat bacaan saya tak tak ada. Sebenarnya mungkin dia tak pasti, dia tak baca pun. Ya, ha, tu satu satu apa kita panggil satu perkara yang perlu diambil dia, diambil perhatian oleh guru-guru yang mengajar lah. Sebab dia bertanggungjawab buat references. Ya, kalau dia tak sempat buat, dia kena kata saya tangguh dulu tawakuf. InsyaAllah ya. Apa ni. Next round nanti saya akan cerita balik. Ah, ha, dia kena macam tu sepatutnya. Okey ya. Ada riwayat Ibn Hisham. Ya. Ketika saudara perempuan susuan baginda yang bernama Syaimak. Ustaz sebut tadi. Ya. Ha, dia katakan Syaimak ni adalah anak kepada. Sama ada dia adalah salah seorang anak susuan. Ataupun dia tu uh, adalah anak kandung kepada kepada Halimah Sa'diah. Sa Dibawa kepadanya yang mana ketika itu dia termasuk salah seorang tawanan perang Hawazin. Ya, ha, dalam perang Hawazin, Syaimak pun mengetahui bahawa dia adalah saudara perempuan susuan baginda. Maka baginda terus membentangkan ridak untuknya. Ya? Seperti mana Nabi bentangkan ridak untuk Halimah Sa'diah. Sa ya? Ha, Nabi bentang untuk Halimah Sa'diah. Sa ya? Nabi juga bentang untuk saudara susuan. Ya? Saudara perempuan susuan Nabi itu. Jadi maknanya nak bagi tahu macam itulah. Ya? Nabi punya sifat wafak. Ya? Kesetiaan Nabi. Ha, jadi kepada mereka. Ya? Dan Uh, perkara yang Nabi buat itu menjadi apa menjadi uh, apa kita panggil ya menjadi sebab menjadi faktor untuk orang melihat bahawasanya oh macam ni Rasulullah ya ha? walaupun Nabi tak kata bila dalam petang tu Nabi paksa kata masuk Islam jangan tak masuk ya Nabi tak kata macam itu ya la ikrah fid din tidak ada paksaan dalam agama tetapi akhlak Nabi yang mulia tu sifat wafak Nabi tu ya kesetiaan Nabi tu ya menepati janji dan seumpamanya menjadikan orang tertarik dengan Nabi Kemudian apa yang berlaku ya Syaimak tadi. Bagi ha, baginda terus membentang ridak untuknya dan bersabda ya in ahbabti ya aqamti indi. Ha, jika kamu ingin aku boleh tinggal bersamamu ya bersamaku dalam keadaan disukai dan dimuliakan. Maknanya kalau dia nak duduk dengan Nabi pun balik ke Madinah boleh tak ada masalah. In ahbabti ya, in, in jika ahbabti engkau suka aqamti ya indi mahabbatan wa mukarramatan. Ha, jadi kalau Syaimak ni ya yang telah di apa yang telah ditangkap ya dalam peperangan apa ni Bani Hunain peperangan Hunain ya perang Hawazin tu mana? perang Hunain Hawazin tu kabilah yang terlibat nama kabilah tu ialah Hawazin nama perang ya Hunain ya ha, patutnya disebut itu perang Bani Hawazin ya ha, perang Hunain ataupun perang Bani Hawazin maknanya perang Hunain nama tempat macam Badar kan perang Badar kerana tempat tu Badar Perang Uhud kerana tempat tu Uhud, Perang Hunain kerana nama tempat tu, lokasi tu Hunain. Tetapi dengan siapa? Ha, kalau perang badar dengan Quraisy, ya. Yeah. Kalau perang apa kita panggil? Ya, yeah. kalau perang Uhud dengan Quraisy juga. Ya, yeah. kalau perang Hunain dengan Bani Hawazin dan qabilah-qabilah Badu yang berada bersama dengan mereka, ya. Yeah. Ha, yang pro mereka. Dikatakan ya, yeah, ha, Syailmah juga ya yeah, termasuk ya yeah, salah seorang daripada yang tertawan, ya. Yeah, yang kena tawan dalam perang tersebut. Ha, jadi oleh kerana Nabi kenal dia, ya, ini adik-beradik sesuai Nabi, maka Nabi muliakan dia, bentangkan ridak dia. Ya, Nabi pun offer dia. Nabi kata, kalau kamu suka, kamu boleh tinggal bersamaku dalam keadaan disukai. Ya, sebab bila orang lain tahu Syaimak tu adik-beradik sesuai Nabi, dah tentu mulialah dia. Ya, dia akan ya, duduk dalam keadaan mahabbatan. Ya, dalam keadaan disukai oleh orang lain juga. Wa mukarramatan dalam keadaan dimuliakan. Ya wa in ahbabti an amat ta'ki ta ya wa tarji'i ila qaumiki fa'altu ya tapi kalau kamu ya nak supaya aku bagi ganti rugi ya ha jadi aku bagi balik ya ganti rugi dan kamu ingin supaya kamu kembali ya wa tarji'i dan kamu kembali ila qaumiki kepada kaum kamu ya Bani Saad sebagai contoh maka ya kata nabi fa'altu aku akan lakukan pasti ya fa'altu tu pasten. ya ha, tapi macam biasa ya dalam bahasa Arab ni bila guna pasten bukan maknanya telah berlaku. Pasten di situ dengan makna taukid. Ya dengan makna ya kesungguhan. Confirm aku akan buat. Ya macam orang Melayu niat puasa kan ya. Nabi tak ajar macam tu tapi para ulama ya dalam mazhab Syafi'i lah ya utamanya yang di Nusantara ni. Ya sebab orang Melayu ni dia kalau tak dilafazkan niat tu dia rasa macam tak puas. Jadi tidaklah salah ya cuma janganlah cakap Nabi yang ajar macam tu. Ya, contoh nawaitu sauma rodin Nawaitu, nawaitu tu dalam bahasa Arab mana aku telah berniat. Ya, sauma untuk puasa esok, ghadin esok. Jadi macam mana? Ya, kita kata aku telah berniat untuk puasa esok. Ya, sedangkan belum puasa lagi. Ya, ha, jadi maknanya patutnya kita guna present tense. Pasal apa guna past tense? Guna past tense tu untuk menunjukkan ya kesungguhan ya dan bulat keinginan kita untuk melakukannya. Ha, bukan saja-saja ya macam orang menikah sama juga ya ha jadi kata apa ni apa ta apa kita panggil tok kadi tu ya apa ni ankah tu ya ha maknanya aku nikahkan ya ha maknanya aku nikahkan dan aku kahwinkan kamu ya zawajtu ka ya zawajtu Ya. ataupun zawajtuha ya aku telah nikahkan engkau aku telah nikahkan sedangkan dia bukan telah nikahkan aku akan sebab orang tu tak terima lagi pun ya pengantin perempuan tak Puan pengantin lelaki tak terima lagi, ya. Itu bapa pengantin ataupun uh, pihak wakil pengantin tu, ya. Juru nikah tu. Tetapi dia gunakan pasten. Dalam bahasa Arab, pasten bukan mesti makna pasten. Pasten juga datang dengan, dengan ya, dengan bentuk untuk memastikan. Pasti aku akan. Ya, pasti aku akan buat. Pasti aku akan nikahkan. Pasti aku akan uh, berpuasa dan sebagainya. Ya, itu bentuk. Ini bahasa lah tuan-tuan. Dalam bentuk linguistik. Ya, mungkin... Tonton belum dapat memahami dengan penuh ya tapi paling kurang tuan-tuan tahu ya bila kita dengar sesuatu ya lafaz dalam bentuk past tense bukan makna telah ya dia juga boleh makna sesuatu yang akan berlaku pada masa akan datang dia bentuk future ya ha dia punya apa lafaznya past tense tapi maknanya future tense ya itu yang susah sikit orang nak faham tapi itulah bahasa Arab tuan-tuan that's the beauty of Arabic language ya tak ada nak, nak buat macam mana tuan-tuan. Kalau kita tak suka pun tak boleh. Sebab itu memang kaedah dalam bahasa Arab. Ya? Dan Quran datang, hadis-hadis datang dalam bahasa Arab. Dan sudah tentu, ya, tanpa mengetahui kaedah-kaedah bahasa Arab itu, kita tak akan dapat memahami dengan betul. Pasti tuan-tuan. Sebab tu ramai orang salah. Ya, sebab penggunaan perkataan, pemilihan bahasa dan sebagainya, menyebabkan kita kita kadang-kadang kita tak faham. Ya, kita kata yang mana satu tak ada pun, ha, susah. Ya, ha. tapi itulah istilah dia tuan-tuan, ya. Memang kadang-kadang Istilah-istilah tu menyebabkan orang jadi bergaduh ya jadi salah faham dan sebagainya. Kadang-kadang pengguna istilah saja. Ya dan kita tak boleh rigid dari segi penggunaan istilah sebab kadang-kadang ada guna dua tiga tempat. Ya perkataan yang sama perkataan yang berbeza tapi maknanya sama. Penamaan bandar sebagai contoh kan ya macam Ustaz selalu sebut ya ha kita kata nabi kalau nak pergi Mekah untuk buat haji atau umrah nabi akan miqat di, di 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 Bir Ali ya ha ya kita kata Bir Ali tu dah biasa kita dengar. Tiba-tiba kita baca dalam kitab Syirah, ya, Nabi, apa ni, mikot daripada Zul Hulaifah. Eh, kita kata tak pernah dengar pula Zul Hulaifah. Sedangkan Zul Hulaifah tu, ya, nama lain bagi Bir Ali. Tiba-tiba datang pula kitab lain kata, ya, Nabi dan para sahabat, ya, telah bermikot di Abiyar Ali. Ha, kita kata lagi satu ni. Ni tempat lain ni, ya, dah tempat yang sama. Tapi namanya tiga. Ya, istilah tu kadang-kadang, ya. Ha. Jadi, kita kadang-kadang kena terbuka lah sikit, ya, dalam menerima... Uh, kepelbagaian pandangan ya yeah, uh, ataupun perkataan yang merujuk ya yeah, uh, dua tiga perkataan yang berbeza tapi merujuk pada makna yang sama. Ya yeah, uh, macam isu yang sedang berlaku lah ya yeah, isu nak sebut masihi ke nak sebut nasrani ya yeah, uh, nak sebut ya yeah, sebab orang tak pakai istilah nasrani sekarang orang pakai istilah masihi Masih itu Kristian. Ya yeah, uh, jadi Kristian ni dia dah sesat sejak bila ya yeah, uh, sejak zaman bila ya yeah, uh, jadi Uh, dah ada sejak zaman Nabi Musa ke, zaman Nabi Isa ke, ya, cerita sebuah kafi yang jadi isu sekarang ni. Sebenarnya, ya, dia ada perbezaan pendapat, ya, dan dia ada penggunaan istilah yang berbeza. Jadi, patutnya benda ni tak jadi khilaf, tak jadi isu besar pun. Ya, tapi kerana dipolitikkan tu yang masalah tu, tuan-tuan. Ya, disebut pula oleh, ya, kita kata pendakwah yang orang kenal. Kadang-kadang, ya, diambil out of context. Kita pun tak tahu soalan yang ditanya tu. Ya, haa. Jadi diambil saja ya ha, Tiga minit dia bercakap kita tak tahu soalan tu bentuk macam mana. Ya diambil ya kebetulan dan di di apa kita panggil di cut and paste kan. Oh tak boleh bahaya tuan-tuan. Ya ha, satu jadi isu fitnah lah. kepada yang yang bercakap ya. Ha, yang kedua di politik kan. Dia memang jadi isu besar. Ya ha, jadi kita sebagai ya orang yang belajar yang mengaji yang mengkaji ya kita kena terbuka dan jangan cepat ya buat keputusan terutamanya kalau perkara itu masih dalam ruang lingkup ya apa ni khilaf ya dispute di kalangan para ulama Imam Ibnu Katsir kata A Imam atau tabari kata B Imam al kata C yang mana satu betul tiga-tiga pandangan tu ada hujahnya ya ha, jadi kita jangan bergaduh lah ya sepatutnya begitu kita kena lebih terbuka lah kan sebab manusia ni lebih lebih apa kita panggil lebih banyak belajar lebih banyak pendedahan lebih banyak pengalaman kan dengan faktor usia bertambah patutnya kita jadi lebih matang Ya, kita jadi lebih terbuka patutnya. Ya, ha. Sebab apa? Ya? Sebab bukan semua orang mengaji dan bukan semua orang setuju dengan satu pandangan. Ya, secara peribadi ustaz dulu. Ya? Ha, sebab kita baru habis belajar kan. Ya? Bila kita jadi makmum pada imam, kita nak cek salah imam je. Kalau salah sikit kita kata oh, pendapat mana dia pakai. Ya? Bertemu, jumpa dengan imam tu tanya balik. Ya, ha. Kalau kita pakai kiraan ni macam ni. Kalau pakai kiraan ni macam ni. Imam pakai kiraan yang mana kita macam nak bergaduh pula. Peringkat awal. Tapi lama kelamaan kita lebih relax ya kita lebih terbuka kita tahu ada kira lain dia baca tak salah yang dia baca tu pun betul yang kita punya pun betul yang mana satu lebih betul itu saja ya tapi tak salah dalam orang lingkup yang kadang-kadang kita ya tidak terlalu jangan jangan terlalu rigid sangat ya dalam dalam fiqh tu utamanya ya dan dia bukan isu yang patutnya dibesar-besarkan sampai jadi polemik besar tak boleh ya memang tak boleh tuan-tuan terutama sampai peringkat orang mengkafirkan tak sepatutnya sebab bila kita kafirkan seseorang yang tak kafir, kekafiran kembali pada kita. Itu masalah dia. Dan kita tak sedar kita dah jadi kafir. Eh, ramai orang buat begitu tu tuan-tuan. Itu Nabi sebut. Ya, man kafara mu'minan. Sesiapa yang mengkafirkan. Eh, itu kaedah yang para ulama buat. Man kafara mu'minan. Sesiapa yang mengkafirkan orang mu'min. Ya, ha. paling kurang pun musliman, orang muslim. Dia bukan kafir. Ya, ha. mungkin dia salah cakap. Ataupun, ya, dia menggunakan istilah yang yang ada dua, tiga makna. Ya, ha. maka kita pun kafirkan dia kalau dia tidak kafir ya ha. jadi laisa kazalik bukan macam tu ya maka kembali kepada kita balik bahaya tak boleh tuan-tuan ya ha. jadi kita kena lebih terbuka lebih berlapang dada ya ha. lebih lebih menerima pandangan-pandangan yang berbeza ya jangan jangan cepat melenting sebab tak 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 untung pun kita mengkafirkan orang apa apa ya kita nak ajak selama mungkin orang masuk Islam ya ha. dakwah macam tu tuan-tuan ya bukan kita nak macam tengok macam nabi Ya, walaupun kita kata sebahagian yang ditangkap tu bukan Muslim. Ya, Syaimak. Ya, dikatakan pada waktu Syaimak ditangkap, dia bukan Muslimah lagi. Tapi Nabi layan dia dengan baik. Ya, sebab macam mana pun Nabi ada hubungan dengan dia. Ya, Nabi ada hubungan uh, penyusuan, rodo'ah dengan dia. Ya, why not Nabi berlaku baik dan akhirnya terbuka pintu hati dia untuk menerima Islam. Itu jauh lebih baik, tuan-tuan. Daripada kita, ya, pukul rata kat orang. Orang bukan Islam pun tak minat masuk Islam. Ya, sebab kita, ya, menunjukkan apa ni akhlak ya dan juga cakap yang tak bagus. Image kita hancur, tak bagus tuan-tuan. Especially yang bercakap tu ialah golongan pendakwah. Ah ha, tu lagi bahayalah. Ya, itu kalau ustaz boleh sebut ya secara umum ya panduan kepada kita. Sebenarnya kita dah tahu. Ya cuma sejauh mana kita beramal ya dengan apa yang kita tahu itu isu dia. Ustaz yakin tuan-tuan dan puan-puan banyak mengaji daripada banyak ustaz-ustaz, tuan-tuan guru ya dengan YouTube, ya dengan TikTok, ya baca, ya ha dah tentu sepatutnya kita punya knowledge lagi banyak ya kita hmm. punya pengalaman dan kita punya apa kita panggil kematangan tu ya patutnya kita lebih matang takkan 10 tahun lepas dengan 10 tahun ya yang sekarang ni ya sama tak, tak sama dah tentu kita lebih matang kita dah dengar banyak benda ya kita dah lebih terbuka dan terdedah dengan pelbagai maklumat ya ke perbezaan pendapat dan sebagainya menyebabkan kita sepatutnya tidak terlalu gopoh ya di dalam di dalam menilai orang lain tak patut ya ha tu cerita dia Okey tuan-tuan ya, ustaz tak panjangkan ya tapi sebagai panduan umum kepada kita. Ya, ha. jadi tak rugi ya, kita menerima perbezaan pendapat ya kerana kadang-kadang pada masa ni mungkin kita rasa pendapat kita paling betul. Tapi dua tahun daripada sekarang mungkin kita kata ush, ya, pasal apa aku terfikir macam tu? Patutnya aku tak cepat menuduh. Ya, dua tahun lepas tu baru kita kita terima. Ya, kita kata eh ya, pandangan dulu tu patutnya kadang-kadang kita ketawa sendiri. Kita macam mana aku boleh macam ni dulu. Ya, patutnya pandangan yang terbaik Bukannya macam aku pegang dulu. Masa tu kita punya knowledge tak tak banyak. Ya, jadi bila kita dah terbuka lagi dengan lagi kuliah dengan ceramah, ya baca lagi dan sebagainya, ya kita menjadi lebih matang, lebih berilmu pengetahuan, lebih terbuka, ya, ha. lebih lebih berjiwa besar kita kata. Ya, itu kalau Ustaz boleh detailkan. Okey, tuan-tuan, habislah ya cerita tu Mak membuat pilihan yang kedua. Mana dia tak nak duduk dengan Nabi? Dia nak balik kampung dia. Memanglah tuan-tuan. Ya, kita tahu lah orang badui dia tak nak duduk bandar. Di Mekah tu berapa banyak orang badui tak nak duduk di bandar. Walaupun dia dapat duit daripada kerajaan Arab Saudi. Duduk di bandar. Tak mahu dia. Tak payah pergi jauh-jauh tuan-tuan. Ya, di Bukit Lanjan ni. Ya, orang asli. Ya, bila nak buka highway tu. apa Nak buat apa ni kita panggil. Ya, LDP tu. Ya, Lebuh Raya dan Masyarakat Pucung sebagai contoh. Ya, ada kampung dia yang ya, yang diambil sebagai contoh. Ya, dan dia digantikan bagi rumah lain. Tak mahu dia. Tak mau duduk dia. Ya, dia nak duduk dalam keadaan biasa dia. Orang asli. Ya, kita paksa duduk bandar. Tak mau dia tuan-tuan. Tak mau dia. Ya, ha. jadi kalau kita tengok tempat kita pun begitu, ini kan pula di padang pasir. Jauh beza tempat dia. Memang ya, dia suka duduk di padang pasir. Ya, dia suka duduk di apa? Dia ada istana besar tapi tak nak. Dia duduk di di padang pasir juga. Ya, di kemah dia. Ya, macam dulu kita kata Muammar Qazafi. Ya, ketua orang Libya dulu. Ya, kita panggil Qaid As-Saurah. Ya, dia dipanggil pemimpin revolusi apa ni apa uh, Libya sebagai contoh. Ya, tuan-tuan panggil apa ni apa kita panggil Muammar Gaddafi kan. Dia namanya Muammar Qaddafi dalam bahasa Arab. Ya, jadi beliau duduk di di tengah-tengah padang -tengah pasir. Ya, duduk di kemah tapi kemah yang ya memang kita kata memang kemah kayangannya lah. Ya, memang kemah hebat lah. Ya, grand lah kita kata. Ya, walaupun dia di istana besar, tak duduk di istana besar. Dia lebih suka duduk di kawasan padang pasir ya ha. jadi itu kebiasaan dia budaya yang sudah ya yang sudah ber, berakar umbi dalam hidup dia kita nak ubah payah tuan-tuan ya okey Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu menyeru untuk menjaga al-wafa patuh dan mendapati janji pada kedua ibu bapa sebagai contoh ya ha. walaupun ibu bapa kita tu masih dalam keadaan belum muslim ya Asma binti Abu Bakar menyebut satu masa ketika Rasulullah membuat perjanjian Hudaibiyah dengan kaum kafir Ya, ha. ibuku datang kepadaku. Ibu Asma adalah bekas isteri Abu Bakar. Sebab Asma itu anak kandung Abu Bakar, ya daripada isterinya Qutailah nama dia. Kita dah baca dalam uh, apa apa ni sejarah ya ataupun sirah empat khulafa ar-rasidin, ya dalam uh, kitab kita kitab Ibnu Katsir kita, ya. Dan kita tahu Asma anak kepada isteri sulung, isteri pertama Abu Bakar, namanya Qutailah. Qutailah tanah masuk Islam. Ya, yeah. ha. jadi bila dia tak nak masuk Islam, Abu Bakar tak boleh paksa. Dia boleh ajak, dia boleh pujuk, tapi kalau tak nak, tak boleh paksa. Dan dia tak boleh duduk sekali lah. Ya, yeah. tapi anaknya Asma masuk Islam. Ya, yeah. jadi ketika Nabi buat perjanjian Hudaybiyah tahun yang ke-6 dengan kaum Quraisy, yeah, ibu ku datang, Kutailah datang. Dia adalah orang yang masih dalam keadaan musyrik. Dia yeah. telah ditolak oleh Abu, Abu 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 Bakar sejak masih pada masa jahiliah. Masih. Sejak masih pada masa jahiliah. Mananya ketika masuk Islam ya sebahagian kata dia tak mau masuk Islam ya ada kata dia telah ditolak sejak zaman jahiliah maknanya persoalan cerai talak dan sebagainya sudah ada dalam masyarakat Arab Quraisy pada masa itu ya jadi tak tak ada masalah tak ada isu lah ya yang menjadi isunya ialah dia ditalak ya semasa jahiliah ataupun ya sebab dia tak masuk Islam maka difasah perkahwinannya ada dua isu, dua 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 pendapat ya jadi dua-dua tu pun tak ada masalah tuan-tuan Walaupun berbeza ya tetapi yang pasti dia tak masuk Islam sudah. Ya kita ambil pandangan yang sudah diterima ya Kutailah tak masuk Islam. Waktu dia datang sambil bawa hadiah untukku. Ha jadi kebetulan ya masa dia tahu Nabi dan para sahabat datang ya tahun yang ke-6 buat perjanjian Hudaibiyah Kutailah pun datanglah jumpa anak dia. Ya lama tak jumpa dengan dengan Asma. Ya Asma pun dah dah apa dah, dah bersuami dan ada anak. Ya ha, dah ada anak ada Waktu itu dia datang bawa hadiah aku apa aku mengurus mengutus seseorang untuk datang menemui Rasulullah untuk menanyakan tentang hal ini macam mana boleh ke sebab mak masih kafir aku tanya kepada baginda sesungguhnya ibuku telah datang kepadaku dan mengharapkan kebaikan kepadanya ya apakah aku boleh mempersilakan dia masuk dalam rumah ya rumah di sini masuk kemah dia lah ya beliau menjawab benar ya persilakan ibu masuk dan berbuat baiklah kepadanya ya walaupun ya beliau seorang yang masih masih musyrik ya ha tenuta kaki 12 ya al istiab fi ma'rifatil ashab ni cerita, ni apa riwayat apa ni ha, kitab biografi para sahabat ya ha, jadi biografi tentang asma ada cerita ya tentang bagaimana asma menerima ya ibunya yang masih dalam keadaan musyrik diriwayatkan bahawa ada seorang lelaki datang menemui nabi untuk meminta izin ikut perang baginda bertanya pada orang tersebut apakah kedua ibu bapa masih hidup Ya Nabi tanya dia. Dia berkata masih. Kemudian baginda bersabda pulanglah minta izin kepada mereka berdua. Jika mereka mengizinkanmu maka kamu boleh ikut jihad. Tetapi jika mereka tidak. Ya tidak benarkan maka berbaktilah kepada mereka berdua. Ya. Ha, jadi ada apa kita panggil. Ya ada ada syarat. Ya Nabi kata. Sebab sebab para sahabat ni Nabi kenal tuan-tuan. Ya ha, sebab tu Nabi tanya dia. Masih ada mak ayah Nabi nak confirm. Dia kata, masih ya dan nabi tahu mak ayahnya sudah beransur tua ya nabi kata tanya dulu mak ayah diizinkan tidak ya kalau diizin, okey proceed kalau tak ya baiklah berbakti pada kedua ibu bapa kamu ya sebab tu tuan-tuan kita apply pada situasi semasa kita selalu kita kata eh takkanlah mak bapak tak benarkan memanglah tuan-tuan sebab ada potensi, ada potensi anak tu mati ya, siapa pula nak jaga mak bapak tu ya ha. jadi apa ni apa kita panggil tentera Hamas sebagai contoh Brigade Al Qasam Ya, biasa kalau dia nak pergi perang ya, sebahagian mereka mereka tidak minta izin pada mak bapak pun. Sebab kalau nak minta izin memang tak dapat. Ya, ha jadi oleh kerana tu dia buat rakaman video, ya. Rakaman video tu dihantar pada mak bapak dia ketika mereka sudah berlepas masuk dalam terowong nak pergi lawan dengan Israel dengan Yahudi laanatullah ni. Ya, ha jadi bila dah pergi dah berlepas bertolak ya tak dapat izin lagi video pun dihantar ke rumah mak bapak masing-masing mak bapak pun tengok ya ha dia pun bagi tahu mak abah ya ha saya memang tak minta izin ya tapi sekarang saya nak minta izin mak ayah ya ha saya dah berlepas dah ya kami sudah berada di barisan hadapan di front liner lah jadi front liner ya sedang berperang bertarung lawan dengan yahudi Allah. ya apalah kiranya mak ayah izinkan kami ha tu video-video macam tu tu banyak tuan-tuan ya jadi takkan mak ayah tak benarkan ya macam mana pun anak dah pergilah ya dan dia tahu Antara sebab seseorang anak yang mati syahid tidak masuk dalam syurga dengan cepat ialah apabila mak ayah tak benarkan tak izin ya ha. jadi bila mak ayah tak izin dia akan ditempatkan di tempat transit nama tempat tu al-Araf ya orang yang tak bayar hutang duduk situ dia masuk syurga patutnya tapi hutang tak tak selesai dia duduk di al-Araf ya tempat lokasi transit kalau dia pergi jihad ya tetapi tidak dapat izin daripada mak ayah dia Maka dia masuk ke situ. Ya, termasuklah kita kata hamba ya, yang berperang ke ataupun pergi haji dan sebagainya tim, tanpa izin daripada tuannya pun. Ya, tapi dia beriman. Ya, cuma dia tak dapat izin. Maka dia dicampakkan juga, didudukkan juga dalam transit tadi, tempat transit alam araf. Jadi untuk mengelakkan benda tu, mak bapak kena bagi izin. Ya, jadi bila bagi izin, dia pun mati syahid maka dapat dapat masuk syurga tanpa hisap. Ada tak manfaat syafaat kepada keluarga yang ditinggalkan? Sudah tentulah tuan-tuan sebab mak bapak tu yang besarkan anak tu sampai dia beriman, ya sampai dia dia turun ya untuk berjihad pada jalan Allah, ya. Siapa yang didik dia? Dah tentulah mak ayah tu. Ha, jadi mak ayah dapat tak sikit sebanyak tempias daripada daripada syahidnya anak tersebut? Dah pasti. Jadi takkanlah mak bapak tu tak benarkan, ya. Itu kaedah yang yang apa kita panggil yang diguna pakai. Maknanya walaupun dia tak minta izin asalnya, tetapi dia minta izin kemudian bila mak bapak bagi macam izin awal juga ya tuan-tuan ya boleh boleh faham tuan-tuan dia punya application ya kepada persoalan izin mak ayah ni dalam konteks semasa ya ha, kita ambil terus pada Briged Al-Qassam tentera Hamas ya cabang militeri Hamas ya di apa, di Gaza di Palestin ada apa soalan silakan tuan-tuan kalau nak tanya kalau ada okey faham ya Tonton kalau tak tanya faham tak apa ya, eh? tapi takut tak faham. Okey, kat Noraini ini okey. Haji Masya. Okey, Ustaz. Okey, tuan Ya, yeah, ya. Ustaz Jabir yeah. bin Abdullah tu dia tak dapat join perang pasal bapak dia sujaga adik-beradik kan Ustaz. Itu ter tergolong dalam ni jugalah kan. Dia memang tak pergi, ya. Yeah? Macam ni dia pergi. Yang pertama tadi, ya, dia tak dapat izin, ya, ha, dia tak pergi, ya, macam Jabir, Jabir memang tak dapat izin, tak pergi. Tapi Jabir tidak bukan untuk menjaga mak ayah, ya, ha, yang tak benarkan Jabir pergi tu bapak dia. Tapi bapak dia tak benarkan, ya, kerana bapak dia takut kalau bapak dia syahid, siapa nak jaga adik-beradik, dia ada sembilan adik-beradik perempuan, ya, sebagai riwayat sebut dalam sahih Muslim, tujuh. Ramai tu, ya, ha. sembilan adik-beradik perempuan ataupun tujuh, dia seorang lelaki. Ha, jadi macam mana kalau bapak dia meninggal? Memang bapak dia syahid dalam perang Uhud. Kalau Jabir pergi, Jabir pun meninggal juga dalam perang Uhud mungkin. Ya. Ha, tapi bapak dia pergi. Lepas bapa bapaknya syahid dalam perang Uhud, ha, kata Jabir tak ada siapa lagi boleh halang aku untuk pergi dan dia memang tak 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 mati lah. Ya. Ha, terus dia hidup. Ya ha, dan dia meninggal dalam usia 94 tahun. Ya. Ha, memang cukup panjang usia dia. Ya, tapi maknanya dia dihalang oleh ayah, bukan untuk jaga mak ayah, bukan? Macam dalam konteks ni, Kak, Kak Nab, ya. Yeah. Ini baginda tanya kepada budak tadi, mak apa izin ke? Mak apa izin pergi perang? Ya, yeah. izin tu betul. Ha, tetapi bukan untuk jaga mak ayah. Ya, yeah. macam Jabir dia jaga adik adik perempuan dia. Itulah bezanya. Ya, yeah. secara umum minta izin ayah tu perlu. Ya, yeah. ha, bolehlah kita kata samalah macam sama. Tapi tujuannya ada beza-beza sikit, ya. Yeah. Begitulah penjelasan Al-Wafa patuh ya patuh setia kepada kedua ibu bapa yang dijelaskan oleh Rasulullah baginda menyamakan antara jihad untuk berbakti kepada kedua orang tua dengan jihad di jalan Islam. Jadi mak jaga mak ayah tua pun sama juga. Ya ha, walaupun kita kata dia nak berkoba-koba semangat untuk pergi perang tetapi oleh kerana mak ayah tu belum izin ya maka jaga mak ayah lah ya ha, tak payah teruskan dulu nanti bila sampai waktunya barulah ya pergi untuk berbakti pada jalan Allah. Tapi dia sudah dikira dia ya, mendapat pahala juga. Para ulama fiqah ya telah bersetuju bahawa jihad fisabilillah hanya menepati hukum fardu kifayah. Dia bukan fardu ain ya sehingga apabila kedua atau salah satu daripada orang tua kita tidak izin ia menjadi haram bagi seseorang apabila tetap ikut berjihad. Ya, ni ramai ni ya kita kata zaman ya zaman Afghanistan dulu ya perang mujahidin lawan Rusia bagi contoh. Ya, ramailah di kalangan masyarakat Arab ni yang pergi perang. Ya, kadang-kadang mak ayah tak tahu pun, ya, dia pergi perang. Dapat-dapat maklumat, tengok anak dah terbunuh, ya. Ha. Jadi, anak tu akan dimasukkan dalam transit lah, tempat transit. Ya, ha. melainkan, ya, mereka jumpa dengan mak ayah, makcik, anak makcik dah pergi perang, dah, dah syahid, ni ada gambar dia. Ya, kita ambil gambar dia ataupun bukti, ya, ada barang-barang peninggalan dia. Ha. Makcik izinkanlah, ya. Ha. Bila mak dia kata izin, okeylah, lah masalah. Macam tu je, tuan-tuan, ya. Dalam sejarah, ya, apa ni, kita dapat menemui banyak sekali contoh teladan al-wafa' yang diberikan oleh kaum muslimin. Antaranya ialah kisah tentang Abdullah, ya, Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar, anak Sedina Umar. Pada suatu masa, Abdullah bin Umar bertemu dengan seorang Arab badui. Dia mengucapkan salam kepada orang badui tersebut untuk mengajaknya naik ke atas belakang haiwan. Mana naik sama dengan dia, Memboncinglah. lah. Ya, serta memberikan serban Oh, yang ketika itu sedang dipakai untuk tutup kepala. Ha, jadi Abdullah bin Umar kita tahu dia orang alim. Ya, sahabat Nabi yang menjadi ulama. Ya, ha, jadi bila dia jumpa dengan orang lelaki ini, maka dia pun ajak orang tu naik atas atas apa ni kenderaan dia. Dia ambil serban kain serban dia dia pakaikan kepada lelaki tadi. Sebagai satu bentuk kemuliaan. Melihat hal tersebut Abdullah bin Dinar berkata kepada Abdullah bin Umar. Dia pun tanya, "Semoga Allah menjadikan baik dirimu." Ya, dia kata orang ni seorang badui je. Ya, ha. Dia sudah gembira jika diberi sikit tak payah muliakan sangatlah. Ya, bagi dia keperluan, penuhi keperluan dia cukup. Tak payahlah sampai abajak dia naik atas unta, ya bagi dia pakai serban sebagainya. Abdul Amir Umar berkata sesungguhnya bapa orang ini, bukan orang tu bapa dia. Bapa badui tadi tu dulu sangat mencintai Umar bin Al-Khattab, bapak aku. Bapa budak ni dulu dia ya sayang mencintai bapak aku. Dan aku telah mendengar Rasulullah bersabda, ya inna abarral birra silatur silatul mar'i ahla wuddi abihi ba'daan yu yuwalli. Ya, ha, jadi dalam apa ni dalam bab ni ya dia bawa <coughs> ada riwayat ya di bawah tu kalau kita tengok dalam kitab Ihya ya. Ha, jadi Ihya Ulumuddin ni karangan Imam Al-Ghazali juga sudah ada editing ya. Ha, jadi kita kena beli yang edited version. Jangan beli yang asal ya. Ha, beli yang edited version. Ya. Kitab Imam, kitab Ehud ini banyak. Banyak dia punya kebaikan dia. Ya, bagus ya. tapi itulah banyak hadis-hadis yang do'if. Ya, riwayat-riwayat yang tidak ada references yang yang sahih ya. Ha. jadi itu kelemahan lah. Ya, manusia memang ada kelemahan dia. Jadi, uh, uh, jangan kita buang kita kata. Ya, kita ambil, kita beli yang edited version. Yang ada editing ya. Yang ada ringkasan sebagai contoh. Itu ha, jauh lebih baik. Ya contoh kita mauizatul mukminin kalau tuan-tuan pernah dengar. Mauizatul mukminin ni adalah ringkasan summary kepada kitab Ihya. Ihya tu besar tuan-tuan ya ada banyak jilid. jadi para ulama apa ni moden ya yang datang kemudian mereka telah meringkaskan ya dan ringkasan ringkasan tu dipilih daripada hadis-hadis yang banyak tadi. Dipilih-pilih yang yang reliable macam tafsir Ibn Kathir. Yang walaupun Ibn Kathir itu authority ya tapi datang Syekh Mubarak Furi dia summarize kan lagi. Dia pilih riwayat-riwayat yang tak ada Israeliat. Ya, ha, itu pendekatan dia. Ya, ha, tapi Ibn Qasih, ya, dia masukkan Israeliat tu kerana Israeliat tu tidak bertentangan sebahagiannya dengan dengan hadis-hadis yang sahih. Dengan ayat-ayat Quran. Ha, jadi kita kena terima lah sebab Nabi kata, ya, riwayat Israeliat ni kita jangan tolak semua. Tapi kita juga jangan ambil semua. Kita kena menilai dia berdasarkan kepada ayat-ayat Quran dan juga hadis-hadis yang sahih. Kalau cerita Israeliat itu tidak bertentangan dengan ayat Quran dan tidak bertentangan dengan hadis-hadis -hadi yang sahih, maka kita boleh ambil dia. Ya, yeah. untuk ya yeah. untuk sebagai maklumat tambahan, additional info. Ya, yeah. as long as cerita Israeliat tadi dia tidak bertentangan. Ya, yeah. dia tidak contradictory dengan Quran dan hadis Nabi. Itu je kaedah dia tuan-tuan. Ya, yeah. tuan-tuan jangan sebab kadang-kadang ya yeah, kita yang dah belajar ni kita kata oh riwayat siapa tu Israeliat oh Israeliat kita tak nak terima. Ah eh, jangan macam tu. Ya, tuan-tuan jangan terlalu cepat melompat dulu. Ya, dengar baik-baik. Ya, yang pertama kita kena tanya. Ya, apa ni? Cinta Israeliat ni duduk dalam mana? Dalam Ibn Qasih. Ya, Ibn Qasih. Takkan Ibn Qasih letak Israeliat? Ha, nanti dulu, tuan-tuan. Ya, Israeliat ya, diambil oleh Ibn Qasih dalam kitab dia. Kerana apa? Ya, kerana yang pertama, pendapat tu masyuh pada zaman tersebut. Jadi, benda yang dah viral. Benda viral kita kena ambil, masukkan dalam kitab kita. Tetapi, dengan footnote. Ya, ha. pasal apa kita ambil? Yang pertama, kerana apa yang disebut oleh Israeliyat tu tidak bertentangan. Dia tak ada contradiction. Whatsoever. Tak ada. Dengan dengan ayat Quran. Tak bertentangan. Ya. Yeah? Kemudian dia tidak bertentangan juga dengan hadiah-hadiah yang sahih. Sudahlah. Bolehlah. Boleh terima Israeliyat. Boleh. Tapi kita kena bagi tahu. Ya. Yeah, riwayat ni Israeliyat. Tetapi dia tidak bertentangan dengan ayat Quran dan hadiah-hadiah Nabi. Okey. Boleh terima tuan-tuan. Itu kaedah dia. Ya. Yeah? Bukan Israeliyat je kita buang. Bukan. Nanti dulu. Walaupun hadiah tu da'if. Nanti dulu. Ya. Yeah? Ha. Kalau dia berbentuk doa, boleh terima. Doa Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabanna wabila tuan, tuan. Semua sekolah ajar benda tu. Kita pun baca, apa ni baca benda yang sama. Ya, tetapi hadisnya daif. Sebab apa? Apa ni? Imam Nawawi sebut dalam kitab Al-Askar dia. Ya, pasal apa dia bawa? Sebab benda tu masyhur. Ya, cuma hadisnya daif. Jadi sebahagian para ulama kata, ya, oleh kerana riwayat tu daif, ada tak riwayat yang sahih? Allahumma barik lana fihi wa apa Allahumma barik lana fihi wa ata'imna khairan minhu. Ada lagi riwayat Abu apa Abu Daud At-Tirmizi yang lain. Ya bunyinya depan sama Allahumma barik lana sama. Cuma Allahumma barik lana fihi. Yang itu Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Ya. Kalau nak baca yang tu salah, tak salah sebab maknanya betul. Tetapi kalau ada yang sahih, pasal apa tinggalkan yang sahih? Ha, jadi tuan-tuan kena faham. Dia ada metodologi tuan-tuan. Ini tuan-tuan kena belajar metodologi. Ya kita kadang kita tak belajar metodologi. Ya kita suka pukul kata tak boleh tuan-tuan. Ya benda ni dia tinggi sikit. High level lah ya. Ha, kita ada cara untuk menilai. Kita kena ada filtering ability. Ya ha, kita ada filtering ability ya. Dan ability to refine lah. Ya kita kena ada ya kena kena pandai refine. Tapi itu bukan kerja tuan-tuan ya. Ha, itu kerja tuan-tuan guru ustaz-ustaz lah. Dan Ustaz Ustaz tak boleh bagi secara umum. Dia kena cerita. Sebab tu Ustaz bagi ya perkara yang yang boleh memberi panduan kepada tuan-tuan. Israeliat, jangan tolak semua. Sebab Nabi yang bagi tahu. Ya, ha. Jangan tolak semua dan jangan terima semua. Kita kena nilai dia berdasar kepada nilaian Quran dan hadis-hadis saya. Kalau dia tidak bertentangan, kita boleh terima. Tapi kita kena mention, this is Israeliat. Kena bagi tahu. Ya, ha. Jadi macam hadis tadi. Kalau dia datang berdoa, doa kita tengok maknanya. Maknanya bertentangan tak ada. Ya. Tapi ada tak hadis-hadis lain yang lebih kurang sama makna dengan doa tu? Ada. Ya, ha, pasal apa kita tak pakai yang ada tu? Ha, jadi yang lemah tu pun tak tak janganlah tolak terus kan. Tapi kita bagi tahu sebenarnya ada lagi yang sahih. Allahumma barik lana fihi ya wa at'imna khairan min kita dah kali dah. Ya, ha, dan dan benda-benda tu ada dalam kitab-kitab hadis yang lain, ya. Ha, jadi boleh pakai, boleh, tak ada masalah. Ya. Ha, jadi bila Kadang-kadang kita dengar, ya. Ada ustaz kata, mana baca Bismillah saja, Nabi baca Bismillah. Ya, kalau kita, apa, kalau kita ter, apa terlupa, kita baca, Bismillah fi awali wa akhirihi. Ataupun, Bismillah fi awalahu wa akhirahu pun boleh. Ya, memang ada riwayat. Itu kalau kita terlupa. Tapi, kita tak lupa. Ya, kita baca Bismillah, kan. Tetapi, boleh tak kita tambah dengan doa lain? Yang sabit daripada Sunan Abi Daud dan Sunan, apa, Natarmizi. Bolehlah, tuan-tuan. Tak ada masalah lah. Ya, jadi kaedah tu, metodologi tu kena betul. Ya, ha, tapi ini bukan ya, ini kuliah-kuliah maghrib tak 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 boleh dapat. Ya, ha, jadi kalau kelas uh, usrah macam ni ustaz ustaz cerita lebih detail lagi sebagai panduan kepada tuan-tuan. Sebab tuan-tuan bukan bidang tuan-tuan, ya. Ha, jadi ustaz-ustaz uh, yang mengajar, tuan-tuan guru yang memberi ceramah dan sebagainya, dia lah kena bagi panduan. Ya, sebab tuan-tuan dengan panduan metodologi tadi tuan-tuan boleh survive. Sebab kalau tidak nanti tuan-tuan terlalu bergantung pada ustaz-ustaz. Apa-apa sikit kita nak kena tanya semua. ya Boleh tanya tak salah. Tetapi ada setengah yang kadang-kadang kita boleh filter sendiri. ya Kita boleh filter, kita boleh refine. ya Boleh dengan uh, memahami ya metodologi tadi kaedah. Memang ya kita kena mula belajar metodologi. Belajar kaedah. Dia panggil dalam bahasa Arab manhaj dia. Manhaj. Ya. Baru kita boleh tentukan tuan-tuan. Ya, kita kata eh ni hadis ni do'if ni. Tengok makna dulu. Ya, dia dia pun bukan isu berkaitan dengan sembahyang puasa zakat dah, dia isu doa. Kita tengok Allahumma <tellan> barik lana, ya Allah berkatilah kami. Fi ma razaqtana pada apa yang kau rezekikan kepada kami. Wa qina azabana selamat kami daripada api neraka. Maknanya salah, makna tak salah. Tapi kita tengok dari segi sanad hadis, sanad tu daif Ya, bila daif kita kata tertanya. Ada tak ya doa-doa lain yang lebih baik daripada doa ni, yang sahih, yang hasan? Ada. Ha. Jadi di samping pakai yang tu kita tak salahkan orang tu sebab dia tak tahu ya kita ajar pula tambahan-tambahan doa yang baik ya yang boleh diguna pakai itulah kaedah dia tuan-tuan mungkin -tuan. itulah cara dia okey boleh faham ya Haji Masyah okey Datuk Osman okey okey alhamdulillah terima kasih okay. Ya. sama ya ada soalan tuan-tuan ya Kak Maritun Kak Nap Kak Wan ya Kak Mas ada kalau ada ya tuan-tuan okey ada ustaz okey ya? okey ustaz ya ya Okey, seterusnya ya. Kita baca sikit lagi tuan-tuan. Panjang perbincangan dia ni ya sebab nak bagi orang faham tu. Jadi Abdullah bin Umar tadi ya dia kata apa? Ya, ha, dia cerita sebab kawan dari Abdullah bin Nina tegur dia dia kata pasal apa buat macam tu? Pasal apa lebih-lebih sangat macam ya exaggerated sangat benda tu. Kata apa uh, Abdullah bin Umar ya. Ha, dia sebut ya. Ha, dia, dia kata aku dah dengar Rasulullah bersabda inna abarral birri Inna sesungguhnya abarrah kebaikan yang paling baik ya adalah seseorang itu apa dia dia pun silatul mar'i dia menyambung kita selalu sebut silaturahim kan sama silatul mar'i ya menyambung hubungan keluarga ya ahla ya wuddi abihi ha maknanya kenalan ya orang yang ada ada hubungan baik dengan bapak dia ba'daan yuwaliyah. ya ba'daan yuwalla yuwalliya ya ha, setelah ayah itu meninggal dunia. Bila ayah tu kembali ke rahmatullah, ya, tapi kita kenal. Ya, kita pergi satu tempat contohlah, ya, kita pergi satu kampung. Ayah kita dah meninggal. Kampung tu dulu bapak kita duduk situ. Ya, kita pun pergi ke surau ke masjid, kebetulan kita lalu ke kawasan tu kita jumpa seorang pak cik. Kita pun tanya, "Pak cik ni fulan bin fulan?" Dia kata, "Ya." Ya, saya ni anak pada pada fulan bin fulan kita. Oh, iya ke? Saya anak dia. Ya, ucap terima kasih dulu pak cik, ya buat baik dengan ayah saya, ya. Ha. Dia pun ya ubah hubungan surat Dia kata main datang rumah, kita pun datang rumah. Ya, apa buat apa semua sebagainya kan. Ha, kalau boleh datang belikan hadiah ke apa lagi bagus. Ya, kita kita ambil nombor telefon dia, datang ziarah dia, ya. Ha, itu termasuklah perkara yang dituntut. Kerana apa? Kerana dulu dia adalah kawan baik bapak kita. Dulu dia pernah berjasa pada bapak kita. Ya macam orang tadi kan, ya. Bapak kepada badui tadi, dulu dia baik dengan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar pun kenal dia. Sekarang bapa-bapa masing-masing dah meninggal. Anak-anak pula teruskan hubungan silaturahim. Macam itulah tuan-tuan. Macam kita lah ya. Ha, kita pernah apa ni. Bapa kita dulu kerja di TMB ke. Kerja di TM. Kerja di Petronas. Kerja di mana-mana. Ya. Dan masa kita kecil dulu kita dibawa lah. Ya jumpa dengan kawan-kawan lain pakcik-pakcik tu. Pakcik-pakcik tu umur panjang. Kita jumpa dia. Ya mungkin dia tak ingat ya tapi tak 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 menyebabkan ya kita tidak meneruskan hubungan silaturahim dengan mereka. Ya, dan itu antara perkara yang dituntut. Sebab Nabi sebut, ya. Ha. Jadi walaupun ya kita kata hadis ni duduk dalam Ihya, ya tapi mungkin telah ditapis lah oleh ya apa ni Syekh Abdul Munim ni, ya. Ha. jadi kita kata Syekh Abdul Munim ni dia dah dah tentulah ditapis kan. Ya, sebab takkan dia masuk masukkan saja. Ya, ha. kecuali ya kita dia letak situ, ya hadis ni dhaif. Tapi dhaif ya dia bertentangan tak dengan hadis-hadis lain, ya yang dari segi maksudnya. Kalau tak kalau tak boleh terimalah. Cuma kita kena sebut ya walaupun macam doa tadi kan doa ni daif tapi maknanya sahih maknanya betul minta supaya Allah beri rezeki kepada kita ya kemudian selamat kita di neraka eh, memang itu yang kita nak tuan-tuan ya cuma kena bagi tahu hadis ni daif ya ha. dan ada hadis lain yang lebih sahih yang boleh menggantikan doa ni ha, kita kena ajar pula ya ha, tapi setakat ni belum lagi lah. ya kebanyakan orang masih pakai Allahumma barik lana fi marazak tana ta waqina azabannar kan dia tidak salah tetapi ramai doa orang ada ingat kita Rasulullah bersabda kita tak boleh kata sebab hadis dah yang kita tak boleh kata nabi sebut nabi sabda tak boleh kita, kita hanya boleh kata ada riwayat ya daripada nabi ha, ada riwayat ya ada diceritakan ha. dia punya sebutan tu beza nabi bersabda ya itu confirm tapi diriwayatkan daripada nabi disebut bahawasanya ha, tu yang dipanggil lafaz tamrid dipanggil tamrid ni maknanya lafaz ataupun wording ya yeah, yang tak confirm. Tapi kalau qala Rasulullah confirm. Ya yeah, itu lafaz jazam dipanggil. Ha, jadi itu kaedah dia tuan-tuan ya. Yeah? Jadi bila kita tengok diriwayatkan, dikatakan ha itu semua tu ya. Yeah? Ha, tapi kalau kalau Rasulullah bersabda itu insyaallah ya. Yeah? Ha, maknanya jazam, maknanya kuat, kita boleh terima. Abu Darah meriwayatkan ya. Yeah? Apa disebut di sini ya? Yeah? Rogma anfuhu. Rogma tu ya. Ha. Ataupun rogima. Ya. Rogima anfuhu. Suma rogima anfuhu. Suma rogima anfuhu. Kilaman ya Rasulullah. Ha. Nabi sebut. Ya. Anfuhu. Anfu ni hidung. Ya. Ha. Jadi rogima anfuhu ni mana rugilah. Hina lah seseorang tu. Sebab hidung ni sinonim dengan. Dengan wajah. Ya. Sebab hidung duduk di wajah. Sebab tu kita tengok ya. Apa ni. Apa kita. Karikatur kalau kita tengok ya ha dia letak dia buat hidung besar ya yeah, itu sebagai satu bentuk sindiran ya yeah, sarkastiklah ya yeah, untuk orang yang jahat contoh hidungnya dibesarkan matanya dibesarkan ya yeah, wajahnya dia apa diburukkan sebagai contoh yeah, Itu sebagai salah satu cara untuk kita hina dia jadi bila orang arab sebut tentang hidung biasanya merujuk kepada penghinaan ya yeah, penghinaan ataupun kerugian hina rugi dia hina rugi dia Kemudian dikatakan kepada Rasulullah, ditanya kepada Nabi, "Wakil amanah ya Rasulullah, siapa yang rugi itu? Man adraka walidayhi indal kibar, ya, sesiapa yang yang sempat ya mendapati kedua ibu bapanya dalam keadaan telah lanjut usia, kibar, ya, usia kibar. Ahaduhuma au kilaihimah. ya, sama ada salah seorangnya telah lanjut usia. Ya, kadang-kadang bila kita dah dah apa, dah dewasa ni, ya, ada orang alhamdulillah ada mak bapak lagi alhamdulillah kadang-kadang mak dah tak ada bapa ada bapa tak ada mak ada salah seorang ya sama ada ya mak bapaknya salah seorang masih hidup dalam keadaan berusia lanjut ataupun kedua-duanya so malam ya al jannah tetapi ya dia tak boleh masuk syurga sayanglah ya kerana apa tu ya kita kena faham kerana salah satu cara untuk memudahkan kita masuk syurga ialah dengan kita melayan mak ayah kita Ya, kita layan dia. Mungkin kita tak boleh layan 24 jam ya, tapi kita muliakan dia. Ya, kita muliakan dia. Ya, maknanya apa yang boleh kita buat baik pada dia. Ya, yang mudah-mudah maknanya tuan-tuan, ya, ajak berjalan senang. Ajak berjalan, boleh bawa dia, ya, sediakan tempat tinggal yang baik untuk dia, ya. Mungkin sebab kita nak ajak, kita nak ajak dia duduk dengan kita, tapi dia tak nak duduk dengan kita. Ya, dia nak duduk rumah dia juga, ya. Kita baiki rumah dia, selesakan. Ya tukar tandas dia kita kata, ya, bagi dia selesa dekat ya apa ni apa tempat tidur dia bilik dia kita kata ya ha kemudian makan dia sebagai contoh ya ha kita mungkin tak sempat nak masakkan dia tapi kita boleh tanya mak nak makan apa mak ya nak makan basembok ke ya makan mi goreng basah ke mak nak makan apa ikan tiga rasa ke nak makan tom yam ke nak makan apa bagi tahu ya kita belikan kita tahu benda tu benda mak kita suka ya memang mak kita memang suka makan mi goreng basah ya ha kita pergi mana-mana pun ya kadang-kadang mi goreng basah ni bukan semua orang buat sedap kan ya ha, dia, dia, dia suka contoh ya kalau di Syalam tu ada mi mamu tuan-tuan. ya tuan-tuan mu kita tahu ya ha, dulu dia di apa di mana kita panggil ya dekat dengan Subang Bestari ya ha, tapi sekarang dia ada di food court section 2 Syalam tu hari Jumaat di cuti hari lain dia ada ya ha, mi mamu mi mi goreng mamu lah ya ada pula dia punya sambal sotong dia sedap lah ya ha. kalau mak ustaz bagi contoh ya ha, kita kata kalau dia lalu situ dia memang eh uh, mi mamu ada. Okey kita belikanlah. Ya, yeah. even kalau mak kita tak ikut kita sekali pun, ya yeah, tapi dia duduk di rumah, ya. Yeah, ha, especially dia mungkin tak sihat ke demam apa, -apa sebagainya, tak payah tanya. Ya yeah, kita orang. Mak mak nak tahu ya? Beli je tuan-tuan. Beli je buat balik ya. Yeah. Insya-Allah sihatlah dia kita kata, ya. Yeah. Makan dua tiga suap je kadang-kadang ya, yeah. tapi tak ada hal. Sebab apa tuan-tuan? Kita tahu mak kita suka, kita belikan je. Ya yeah, ayah kita suka apa kita sebagai contoh kan, ya. Yeah. Kita belikan je. Dia suka minyak wangi kan. Dia pula minyak wangi tu dia nak yang kasturi saja, kasturi merah. Kita pergi mana-mana pun jumpa belikan tuan-tuan. Ya, kadang-kadang bukan mesti nak mahal. Ya, biasa, ya. Dia pakai selesa sebagai contoh, ya. Dia apa kita panggil, ya. Macam kain pelekat lah, ya. Kain pelekat. Kain pelekat ni macam macam jenis tuan-tuan. Ini Ustaz cakap yang praktikal tuan-tuan, ya. Hmm, Manggalah mangga lah, ya kita kata apa kita. macam macam jenis, ya. Tapi bapak kita dia suka pakai. Orang Indonesia ni tuan-tuan, ya, antaranya dia pakai satu cap botol. Ya mungkin tuan-tuan tak pernah dengar. Ya, ha, cak botol tu mahal tau tuan-tuan. Dia dia lagi mahal daripada mangga, ya. Cak botol. Tuan-tuan boleh pergi dekat apa ni, Jalan Masih India tu, ya tuan-tuan pergi tengok. Dia punya kain sedap pakai, kalau panas pun tak panas sangat, kalau sejuk pun tak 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 apa, tak tak sejuk kita kata. Ya, cak botol. Memang tak sedap nama tu. Tuan-tuan tengok. Eh ustaz, dah, dulu ustaz tak tahu ustaz pun datang. ya. Ha. Tanya apa cak botol ada? ada? Ya. Ha. Orang tak ramai suka, tapi bila kita beli kita tu selesa pakai sedap ya jadi mungkin bapak kita suka ya kita belikan dia satu kita kata abah pakai abah ya tengok selesa tak eh dia kata sedap selesa ya belikan lagi tuan-tuan ya pergi Kuala Lumpur ke apa tuan-tuan belikan je ya ha tanya dia dan kita kadang-kadang tak payah nak menyusahkan dia kita tengok baju Melayu dia baju apa baju dia kelabu cari cap betul yang kelabu baju baju Melayu dia warna apa kita panggil warna purple belikan yang macam tu belikan je tuan-tuan ya selagi mak ayah tu ada tuan-tuan gembirakan dia apa dia suka ya apa dia dia suka makan apa apa benda yang dia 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 suka dia minat kan ya kita kita layan je tuan-tuan ya sebab kita tak boleh 24 jam dengan dia tapi kita boleh selalu gembirakan dia tanya khabar ya belilah apa-apa yang patut kadang-kadang bukan nak makan sangat pun macam Ustaz kata tadi mi tadi kan ya mi goreng mamu tadi bukan ni makan habis pun ya tapi macam itulah tak apalah ada lah orang lain nanti ya anak buah ke apa yang menghabiskan tak ada masalah tuan-tuan kita layan saja ya kerana apa kerana dia akan memudahkan kita masuk syurga tuan-tuan. Tonton -tuan. tuan -tuan yang masih ada mak ayah buat. Kalau mak ayah dah tak ada, ya kita kata uh, mak ayah mertua dia masih ada ataupun kawan-kawan baik mak ayah kita. Ya orang yang mengenali mak ayah kita, kawan-kawan pejabat bapak kita dulu. Kalau bapak kita ni guru, ya ada tak kawan-kawan yang yang masih yang masih apa yang masih hidup ya kawan-kawan guru dia bekas-bekas guru yang yang mungkin dah usia lanjut. kadang dan dia tak kenal kita pun, tak ada masalah tuan-tuan. Yang penting kita kenal dia. Kita datang ziarah, hari raya ke apa, semua sebagainya kan. Ujung minggu ke apa, datang ziarah. Itu benda-benda yang kadang-kadang orang tak ambil peduli. Sebab kita duk ingat, amalan, amalan ni tuan-tuan, hanya zikir atas ketika sejadah. Hanya baca Quran. Ya, yeah, yeah, huh? hanya itu saja. Eh, <laughs> bukan tuan-tuan. Ada macam-macam benda kebaikan tuan-tuan boleh buat. Benda yang sangat praktikal dan tidak memerlukan duit belanja yang banyak pun. Ya, yeah, datang ziarah. Bukan senang tuan-tuan. Ya, yeah, haa. Kadang-kadang sampai mak kita telefon gitu Ustaz. Ustaz. Ustaz, ramai kenal ramai kawan-kawan lah. Sampai mak dan bapak dia telefon dia tanya khabar dia. Ya? Sebab dia dah lama tak terlupa mak ayah dia. Tak patut tuan-tuan. Tu. Sangat tidak patut. Ya, ha, patutnya kita tanya khabar dia. Ya, ha, kita tanya khabar. Apa salahnya bukan susah sangat pun. Ya, sebab benda-benda ni benda yang mudah dibuat. Tapi ramai orang lupa tuan-tuan. Tu, tu. Dan bila mak ayah kita sudah meninggal dunia, masa tu kita baru menyesal. Ha, lah tuan-tuan. Tu. Ya, masa dia hidup tu. Berapa berapa sangat ya nilai kita nak balas tak terbalas dengan dia ya kita duduk dalam kandungan dia ya dia dodoi kita bangun malam kerana demam kita sakit dan sebagainya oh tu semua tak boleh balas tuan-tuan sebab tu orang lelaki ya yang pikul mak dia ya untuk buat umrah untuk buat haji untuk tawaf untuk sa'i dan sebagainya selepas selesai tuan-tuan ya dia tanya sudahkah aku membalas ya jasa mak ayah aku ya masa aku kecil tu tak terbalas tuan-tuan tak terbalas tapi the best that you can do. Ya, yeah, the best that we can do, the best that you can do. Buatlah apa yang terbaik tuan-tuan. Okey, ada apa silakan tuan-tuan. Ya. -tuan. Yeah. Ustaz cakap ni benda praktikal yang tuan-tuan semua boleh buat. Kalau mak ayah dah meninggal, cari mak ayah mertua, kalau dah meninggal juga kawan-kawan baik macam tadi. Abdullah bin Umar, ya yeah, mungkin dia tak boleh buat baik pada bapa lelaki tadi. Sebab bapa dia dah meninggal. Ya yeah, tetapi anak dia. Ya, yeah. kalau bapa dia dah tak ada, anak dia ada. yeah, adik-beradik dia dah ada. Ya yeah, pasal apa kita tak nak muliakan mereka tuan-tuan? Seperti mana yang dicontohkan oleh Abdullah bin Umar. Ya, ha, kerana bapa dia Umar tu khalifah besar. Dah tentu ramai orang kenal. Ya, ha, jadi kita ambil maklum. Sebab tu kadang-kadang kalau ustaz lah ya, ayah ustaz bercakap dengan seorang lelaki ke ataupun mak ustaz. Kita tanya mak siapa tu tadi mak? Oh, dia kata ni dulu ya, dia pernah duduk kampung kita, dulu berjiran dengan kita. Kita bagi kita tak kenal. Ya, dia berjiran dengan kita. Ha, tapi itulah dah meninggal lah. Ya ni anak buah dia, ini anak saudara dia, ni apa kita panggil? Oh, Okey, kita ambil, kita take note tuan-tuan. Sebab akan datang kalau kita jumpa orang tu kita muliakan dia. Ya, yeah. kadang-kadang kita tengok kita jauh eh kita kata ni yang hari tu jumpa dengan mak ni, ya. Yeah. Kita tengok dia makan satu kedai kan, kita bayarkan je tuan-tuan. Dia pergi kaunter bayar siap-siap. Ya. Yeah. Mungkin kita salah orang, tak ada masalah tuan-tuan. Dan bayar aje. Ya, yeah. bayar saja, ya. Yeah. Kerana kalau salah orang pun kita dapat pahala. Bukan susah. Kalau orang tu adalah orang yang dimaksudkan oleh mak kita tadi oleh ayah kita tadi ya itu lagi termasuk kategori kita memuliakan orang yang dulu ya pernah memuliakan bapak kita mak kita dan seumpamanya tuan-tuan ya tuan-tuan kena buat macam tu ya mana-mana kita mampu buat ya ha. ustaz tahu ya sebahagian kita kebanyakannya dah ya dalam usia macam ni kita dah tak ada mak ayah betul ya tapi kita masih ada kenalan-kenalan mak ayah kita ataupun anak-anak kepada kenalan mak ayah kita. Macam Abdullah bin Umar buat tuan-tuan. Ini very practical dan sangat mudah kita buat. Tuan-tuan. Ya. Yeah. Ada soalan? Silakan. Ada apa Kak Nap? Silakan. Kak Noraini. Ya. Yeah. Haji Mak Syah. Dalam bab ni. Tuan-tuan. Senang. Senang buat tuan-tuan. Ya. Yeah. Tuan-tuan tak tak ta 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 boleh kata payah apa tak tuan-tuan. Benda ni sangat mudah. Sangat mudah dilakukan. Sekadar yang kita mampu buat. Ya. Yeah. Ada apa? Ya. Yeah. Dato' Azizul. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Ya. Uh, kita selalu niat Ramadan malam kita cakap uh, puasa esok. Betul. Tapi kalau kita niat masa sahur kita cakap puasa hari ini ke atau esok juga. Tak apalah. Ya kita bangun tu, kita dah makan tu dah okey tu. Ya. Ini so, yang kita sebut dia lafaz dia. Ya. Mm. Ha, tak ada masalah. Ya. Mm -hmm. Tak ada masalah okey Tak Takde hal. Ya. Asalkan kita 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 bangun ya. Memang betul lah ya by right uh, tapi macam tadilah ya dalam konteks apa ni niat ni dia mesti niat pada malam hari malam hari tu insya kata ya yeah, ha. Uh, sebab hari dalam Islam patutnya dia bermula daripada pada maghrib kan contoh kan uh, kita tadi hari Ahad okey ya, yeah, uh, tadi hari Sabtu uh, hari Isnin sorry ya yeah, tadi hari Isnin uh, jadi tenggelam matahari masuk hari Selasa kan ya yeah, ha, uh, jadi malam bila bila malam tu bilail sebab dia sebut bilail bilail tu maknanya bukan maghrib walaupun dah masuk hari baru ya yeah, ha, kita kena berniat tu selepas insyak masuk je insyak boleh boleh niat kebanyakan orang Malaysia ni kalau kita tengok amalan dia lepas pada witi lah lepas tarawih lepas witi, dia, dia niat sama-sama nabi tak suruh macam tu kan tapi kadang-kadang untuk untuk mengelak daripada lupa ya yeah. dia tidaklah salah tetapi janganlah cakap nabi suruh macam tu yang salah kita ni tuan-tuan bila kita kata Nabi suruh macam tu, tu, tu tak betul. Tapi kalau sekadar mengingatkan orang tu punya orang tua, -tua ya, kadang terlupa, ha, kita tak taklah sampai seperingkat salah. Tapi bila kita buat tu, bila kita niat, kita niat tu pada waktu waktu insyak ke atas sebab dia malam. Kalau kita sahur, masih hari yang sama. Ya, ha, by right, lepas tu kita tak kata sahaja aku puasa pada esok hari lah kan. Patutnya lah, ya, sebab hari tu dah hari yang sama. Ya, ha. Tapi esok hari tu, ya, merujuk kepada esok maknanya selepas pada pada masuk waktu subuh. Kalau itu yang dimaksudkan tak salah lah tuan-tuan. Ya memang tak dia, dia kurang menepati tetapi dia tidak salah. Itu kalau Ustaz boleh respon lah tuan-tuan. Ada apa lagi? Ya silakan. Apa Ustaz, yang Ustaz, Ustaz, boleh bantu? Ya. Yeah. Ustaz, uh, jadi tadi Ustaz cakap pasal apa? <coughs> dalam pelajaran hadis dalam hadis ni, metodologi dan macam kemahiran nak tengok kaedah-kaedah hadis ni. Hmm. Jadi kita kita ni macam bukanlah uh, university level uh, uh, bidang hadis tapi macam bacaan Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Riyadhus Salihin pun dah cukup tu Ustaz. Betul lah, ya. Sebenarnya buku apa kita kata Bulungan Maram tu pun dah cantik dah apa Haji Masyar. Ya, yang kita guna Bulungan Maram tu pun dah cantik dah. Tak payah pergi tinggi-tinggi sebab Sahih Bukhari, Sahih Muslim tu tinggi sangat. Bulungan Maram tu dia kita kata macam summary lah, ambil pada Sahih Bukhari, masukkan, ambil Sahih Muslim, Ibnu Majah, apa ni, apa kita panggil Anasai sebagainya dia dia kumpulkan. Dan Ibnu Hajar sebagai pengarang kitab pun dia dah kelas-kelas kan. Macam bab semain sunat, semain sunat aja. Bab apa semain dua, semain dua aja. Bab baca Quran, baca Quran aja. Ha, dia dah mudahkan kita. Dan dia dah letak dia punya, dia punya apa kita panggil, dia punya conclusion. Hadis ni sahih ke, hadis ni do'if ke. Sebenarnya tu dia pun dah memadai dah tuan-tuan. Belurul Maram tu dah cukup. Sebab Belurul Maram tu 1,500 lebih hadis. Tu dah, dah lebih kurang 1,500 ya. Dah memadai lah untuk hadis hukum. Kalau kita boleh ada Riyadu Salihin dan Syama'il tu lagi bagus lah. Ya? Tapi kita pergi satu-satu cukup lah tuan-tuan. Kalau Ustaz, ya, memang kita mula hadir 40. Ya? Ha, walaupun Ustaz tak sempat lah kawal hadir 40 dengan tuan-tuan dan perempuan kan. Ha, tapi kita sebut benda-benda tu. Ya, tuan-tuan dah belajar mungkin dengan guru-guru yang lain. Ya? Ha, tak ada masalah okey je. Ya? cuma kita tak boleh apa ni, apa, apa, apa? kita panggil memadai dengan hadir 40. Ya? Ha, memang kena kena baca lagi yang lain. Syama'il Muhammadiyah sebagai contoh. Sebab tu kalau ustaz ustaz pelbagai kan. Yang ada tempat Syama'il, ya ada tempat riyadus Solihin, ya. Ha, mungkin ada tempat Bulughul Maram dan sebagainya. Bulughul Maram yang kita yang guna tu pun dah cukup dah tuan-tuan. Tu. Sebab dia bab zikir pun ada. Bab doa ada, ya. Bab selawat ada, ya. Bab hukum akam ada. Dah cantik dah tuan-tuan. Okey dah tu, ya. Cuma metodologi tu ustaz bantulah. Ustaz macam tadi lah kita kata kan. Sebab orang banyak tanya, dia kata ustaz Doa ni do'if. Ustaz kata memang dia do'if. Tapi maknanya sahih dia daif dari segi sanad tetapi maknanya sahih ya salah tak kita kata kita doa ya ya Allah berkatilah rezeki yang kau bagi pada aku tak salah itu sebagai satu bentuk kesyukuran ya dan selamatkan aku daripada api neraka tak salah cuma yang salah kalau kita kata hadis ni confirm nabi sebut ha itu confirm tu yang salah kalau kita kata hadis ni ada riwayat ya tapi dia daif ya ha. dan maknanya sahih okeylah ya cuma kalau ada hadis yang lebih sahih kita pakai yang lebih sahih mungkin itulah kita belajarlah improve kita baiki tuan-tuan itulah metodologi dia dan kadang-kadang tuan-tuan ustaz sebut benda ni cuma kadang-kadang tuan-tuan mungkin tak perasan jadi ustaz kena remind dan ustaz kena emphasize on that ustaz kata ni tuan-tuan ni method dia ni ni manhaj dia ha supaya tuan-tuan faham ni tuan-tuan catatlah tu maknanya selagi mana dia tidak bertentangan dengan hadis sahih dan juga ayat Quran yang yang confirm ya yeah. memang ayat Quran bukan bukan ayat yang telah dinasah ha, tu satu lagi tuan-tuan ada ayat Quran yang telah di-abrogated, yang telah dinasah tu tak boleh pakai. Ya, ha, cerita tentang arak contoh kan. Ya, Nabi kata boleh. Ya, nak minum arak tu boleh. Ya, Allah kata. Tetapi, ya, apa ni, jangan ketika nak solat. Itu nah, tu memang ayat tu ayat Quran. Tapi ayat tu telah dimansuhkan. Jadi tak bolehlah pakai. Itu memang nak kena ada panduan, ada guidance daripada guru-guru yang mengajar kita lah. Ya, ha, tu insyaAllah. Ya, sedikit sebanyak. Mana-mana yang Ustaz sempat bagi tahu, Ustaz akan bagi tahu. Jangan bimbang tuan-tuan cukup dah tu ya Belum bulu, -bulu maram tu cantiklah tuan-tuan. Okey ya. Jadi kita habiskan yang hadis Abu Hurairah ni ya. Jadi rugi orang yang sempat hidup ya bersama dengan mak ayah dia tetapi dia tak sempat buat banyak jasa pada mak ayah dia sehingga dia gagal masuk syurga. Ya. Ha, jadi kita tak nampak sangat. Ustaz ustaz yakin tuan-tuan tak eh apa makna dia ni? Seseorang yang mendapat kedua salah seorang daripada ibu bapanya yang telah lanjut usia tetapi dia tidak dapat masuk syurga. Maknanya dia tidak sempat berbakti, ya, menyumbang, ya, kepada mak bapak dia sehingga menyebabkan dia layak untuk masuk syurga. Itu maksud dia, tuan-tuan. Ya. Ha, jadi sayanglah ya kalau kita tak sempat tu. Okey kita habiskan ya muka surat 434 ya kita baca surah al-Isra ya wa qadara rabbuka alla ta'budu illa ya ha, dan Allah telah memerintahkan supaya ya kamu jangan menyembah selain daripada Allah ni akidah ni Ya ini tauhid dipanggil. Ya, wabil walidai wa waw, waw, balidai walidai ni Ihsana Lepas pada jangan menyungutkan Allah menyembah. Ya tidak lain melainkan kepada Allah terus masuk untuk buat baik kepada walidain, dua ibu bapa. Ima ya bulughana indakal kibar ya ahaduhuma huma kilahuma. Ketika mana ya salah seorang daripada kedua ibu bapa kita ataupun kedua-duanya sampai umur tua. Fala takul lahu Jangan kamu bercakap dengan perkataan uf. Uf ni macam cheese berdebah. Ya? Ha, kita angkat suara. Memang, personally kadang ustaz pun macam tu tuan-tuan. Ya, kadang-kadang bila dengan mak ayah tu, ada benda yang kita dah sebut dua tiga kali, mak ayah kita tak berapa dengar sebagai contoh. Ya, sebab pak tu usia, ya, kalau macam mak ustaz, ya, tak berapa nak dengar. Ya, memang ada masalah pendengaran dah. Kadang kita kena ulang, kita kena cakap pegang dia mak, ya, kita kena bagi tahu. Ya kadang kita cakap kita ingat mak kita dah dengar. Kita kadang lupa kita angkat suara. Kadang kita nak marah. Memang kita berdosa tu. Kita memang kena minta maaf dengan dia. Ya, jangan sampai melepaskan perkataan yang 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 tinggi suara ataupun perkataan uh oh, tadi. Wala ya tanharumah. Jangan kamu bentak, kamu sentak mereka. Wa qul lahuma qaulan karimah. Dan katakanlah kepada kedua-duanya perkataan yang baik. Ya, waqfid lahum janahan janazul. Ya dan kita kena merendah diri. Ya, ha, jangan bentak ya. Kita kena rendah diri terhadap mereka berdua dengan penuh minar rahmah, ya, dengan penuh kasih sayang. Ya, ha, dan apa lagi, ya? Wakul rabbih, wa qul rabbi kita doakan wa qur rabbi rahuma ya wa qur rabbi rahmuhuma dan wahai Allah wahai Tuhan yang menciptaku rahmatilah kedua-duanya. Kasih sayanglah kepada dua-duanya, kasihanilah kepada mereka berdua. Kama rabbayani saghira seperti mana kedua-duanya telah menyayangi dan mengasihi aku, mendidik aku dengan baik waktu aku kecil dulu. Ya, ha, ni ni masuk semua dah tuan-tuan. Ya. Ha, nanti kita baca balik dia punya apa? Ayat di atas menyeru untuk berbakti pada guru ibu bapa itu secara umum lah. Ya. Ha, apabila ibu bapa telah lanjut usia dan lemah serta menjadi perkara itu sebagai salah satu penyebab seseorang masuk syurga memang tuan-tuan. Ya, memang tak ada tak ada penafian. Ya, tak ada dispute bahawasanya dengan seseorang itu berbakti pada mak ayah dia, doa dia pun jadi mustajab. Uwais al Korni jaga mak dia. Ya, buta. Mak dia tak boleh nak berjalan. Tak pergi haji tuan-tuan. Ya, sehingga dia nak pergi haji. Mak dia kata kalau kau pergi, siapa nak jaga mak? Tak pergi haji tuan-tuan. Tak jumpa dengan Nabi. Tetapi doanya mustajab. Ya. Nabi beritahu pada Umar pada Ali. Kalau kamu jumpa dengan Uwais, minta dia doakan kamu. Patutnya Umar dengan Ali lah doakan Uwais. Umar dengan Ali. Sepuluh dijamin syurga dan sahabat Nabi. Tapi Nabi kata minta Uwais doakan kamu. Doa mustajab. Antaranya bukan sebab dia dia hafal Quran, dia banyak buat ibadah apa semua, memang buat. Tetapi kerana jaga mak dia. Ya, mustajab doa dia tuan-tuan. Ya, jadi kita punya doa pun jadi mustajab. Ya, kita punya rezeki pun jadi murah, melimpah ruah. Ya, yang kadang-kadang kita tak perasan. Dengan sebab kita buat baik kepada mak ayah kita, ya, setakat yang kita mampu dan kita dimurahkan rezeki. Ya, di apa kita panggil, diberikan rahmat dalam hidup kita. Ya, dimudahkan kita belajar ya dimudahkan kita beribadah dikhusyukkan kita ya dan sudah tentu dimustajabkan doa kita takkan tak nak tuan-tuan ya, itu dia punya rahsia di sebalik di sebalik apa kita panggil di sebalik kejayaan kita dalam hidup ni ya kalau kita buat apa kita panggil postmortem lah tuan-tuan memang sebahagian besar kejayaan kita dalam hidup ni ya kerana doa daripada mak ayah kita yang mungkin kita tak perasan ya ha, jadi memang tadilah ya kita wakaf ke kita infak dan sebagainya atas Nama mak ayah kita Itu antara benda yang kita boleh buat lah Ya Antara yang boleh kita buat Ya Selagi kita masih hidup tuan-tuan Okey, Itulah yang boleh Ustaz sebut pada malam ni Ya Dah pukul 11 tuan-tuan Terima kasih atas perhatian tuan-tuan Kalau ada soalan terakhir Kalau ada apa-apa silakan Ada apa-apa nak tanya Tuan-tuan Tak ada Kalau tak ada Haji Maksyah ada apa-apa nak sebut Sebelum kita tamat Tak ada Ustaz Terima kasih banyak saja Sama-sama Ya InsyaAllah jumpa pada apa ni okay, tahun depan tahun depan insyaallah ya yeah. wasallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ustaz terima kasih ustaz terima kasih ustaz terima kasih ustaz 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 terima kasih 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 ustaz